tak masuk lagi Lisa oh sempat masuk dah Assalamualaikum Ustaz. Dah ready ke? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ready, ready. syama. Okay, Kak Syedah ada buka majlis. Alhamdulillah, berapa sebenarnya tadi ada buka majlis. Kita uh, menunggu Ustaz. Rasanya uh, kita dah boleh menggulakan Ustaz dah. Uh, sama ada Ustaz nak teruskan dengan ketiran hal yang baru ataupun yang nak sambung ke yang macam mana. Oh, dah mula dah tadi? Dah, Kak Syedah macam dah, dah, dah. Dah buka majlis dah tadi dah. InsyaAllah, uh, saya tak sempat nak dengar. Ah, oh, ya sebab kita buka majlis sebelum pukul 9 sebab nak bagi masa lebih pada kuliah kita kan. Mana pukul 9 kita terus start je. Ha. Pukul 9 tadi dah berkumpul dah. <laughs> Masya-Allah. Bukan saya punya slot pukul 9.30. Eh, No bukan masa tengah. Sorry, semester prima. Oh, tengah okay. tu kita ready sorry guys. Maaf tersilap. Oh, Namun semester kita ready. Ha, sorry sorry start tersilap. Fokus so, 9 pagi kan. Tengah <laughs> jam tu <untuk> tunggu saya. <laughs> tak, alamak, tak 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 tak. Fokus 9 okay. So, 20 okay. kita ready dah dekat dekat Zoom. Okay. Jadi fokus semester tengah tu kita dia run So dalam kuantis ah uh, so kita serahkan bagi Ustaz Sri Kang Ustaz. Ah tapi hmm. sebelum tu kami ucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kerana kesempatan Ustaz untuk bersama-sama kami di KAA. Oh. Tunggu lama juga lah untuk kata nak masa yang sesuai untuk Ustaz untuk bersama-sama kami kan tapi kita pun tak faham tak, tak tak putus asa uh, dengan rahmat Allah dan janji kita nak belajar Asma'ul husna ni yang kata mudah-mudahan tak perlu janganlah kan insyaallah sampai ke mana sampai Allah kan dah kita akan teruskan juga insyaallah dengan masa yang ustaz yang ada ni kita amat kami hargailah terima kasih ustaz dan juga kita mudahkan ustaz silakan baik baik <coughs> terima kasih pada Kak Syida yang uh, apa, tidak putus asa uh, bertanya berkenaan dengan masa saya dan kalau ikutkan uh, bulan lepas should be ada kelas kan kat Syedah kan tapi ada apa ada technical error ataupun mungkin ada faktor terlepas pandang jadi tak berlaku kelas kita pada bulan lepas tapi alhamdulillah tuan sekalian uh, kelas kita pada bulan ini dapat berjalan dan mudah-mudahan tuan sekalian ada keberkatanlah pada kelas kita hari ini insyaallah Baik, auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وللأقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهب همومنا وهمومنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون السنه امين يا رب العالمين Okay, baik, tuan-tuan sekalian, hari ini insya-Allah kita akan sambung lagi perbincangan kita pada asma Allah al-Husna dan uh, kita masih lagi uh, dalam perbincangan berkenaan dengan iqtiran iaitu kembar uh, yang ataupun gandingan yang Allah bawa uh, melalui dua nama ataupun lebih daripada dua nama Allah SWT dalam satu ayat. Uh, jadi kita nak tengok bagaimana gandingan yang Allah uh, bawakan dalam al-Quran ni apakah signifikan yang ada pada ayat tersebut dan juga apakah signifikan yang mungkin kita boleh kaji secara mendalam adakah ianya teraplikasi untuk kesemua ayat ataupun dia teraplikasi untuk ayat-ayat tertentu sahaja. So bila saya go through ikhtiran hari ini yang kita bakal bincang sebab semalam saya tanya Kak Syedah, Kak Syedah kita dah sampai mana eh sebab Lama juga kita tak jumpa ni sampai saya lost track bila kita punya last bincangan dan di mana perbincangan kita yang terakhir yeah. dan alhamdalah dapat terus kita bincang sampai as, apa alwasi wal alim alwasi al alim, al -al -alim uh, last class uh, jadi saya tak berhajat untuk nak sambung lagi wasi wal alim sebab saya tengok kebanyakan kupasan ayat-ayat yang mengandungi alwasi apa alwasi wal alim ni dia sama di kebanyakannya dia tema yang sama. Jadi saya berhajat untuk nak bawa kepada ikhtiran yang baru hari ini. Iaitu dua nama Allah. Yang pertama adalah as sami Yang maha mendengar. Yang kedua adalah Al-Alim. Yang maha mengetahui. Ataupun kalau gandingan tu disebutkan dalam Al-Quran ada dua wajah lah. Ada dua bentuk. Yang pertama adalah As-Sami'ul Alim. Yang Ushmin kedua-dua nama itu ada Alif Lam. Dan satu lagi adalah As-Sami' Sami'un Alim. Maksudnya tidak ada alif lam pada sami' dan juga alim. jadi untuk makluman tuan-tuan sekalian, tuan kena, kena ada stamina yang kuat sikit. Sebab uh, sami'un alim dengan as-sami'ul alim dalam Al-Quran, total ayat dia ada 31. Gabung dua-dua tu ada 31 ayat. Yang bercerita pasal Allah maha mendengar lagi maha mengetahui ni. 16, uh, 16 ayat daripada 31 tu, 16 ayat adalah sami'un alim tanpa alif lam. 15 ayat ada alif lam as-sami'ul alim. Jadi total dia ada 31 lah. jadi tuan puan sekalian saya duk tengok tadi duk study daripada malam tadi tuan puan sekalian. Saya berharap dengan banyaknya 31 ni penggunaan dia dia punya kefahaman dia sama untuk semua ayat. Macam sebelum ni kalau tuan puan sekalian masih ingat dua ketiga ikhtiran kita bincang tu bila kita bincang tentang uh, ikhtiran tu Tengok bila untuk ayat lain tu dia macam sama tema dia Sama apa, apa aplikasi dua nama tu untuk ayat-ayat yang berbeza Tujuh ayat lebih kurang dia ada dua tiga tema je Maksudnya tidak variasi sangat Tapi bila saya go through As-Sami'ul Alim dengan Sami'un Alim tu puan sekalian Saya tengok eh dia macam ada percampuran Untuk kedua-dua uh, bentuk ni As-Sami'ul Alim ataupun Sami'un Alim tapi hari ni kelas ini, Puan sekali kita nak rungkailah uh, apakah makna di sebalik uh, samiun alim ataupun as-samiul alim pada ayat-ayat yang kita akan go through pada hari ni insyaallah. Jadi saya menuntut bukanlah menuntut maksudnya saya berharap tuan puan sekalian ada a good stamina untuk uh, be with me untuk kita bersabar tengok satu-satu ayat kalau berkesempatan untuk kita rungkai bagaimana uh, hikmah Allah nak bagi tahu dia tu sangat mendengar maha mendengar dan juga dia tu maha mengetahui. Okey, saya tak nak buang masa sebab kita punya masa pun ada sampai pukul 11 saja tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian jom kita tengok uh, antara as-sami' dengan al-alim. Kita start yang ada alif lam terlebih dahulu ya tuan-tuan sekalian as-sami'un alim. Okey baik, tuan-tuan sekalian as-sami'ul alim ni seperti yang saya sebut tadi dia ada 15 ayat total dalam al-Quran gandingan as-sami'ul alim. Kedua-duanya ada alif lam. Dan bila saya tengok, Tuan Puan Sekirian, daripada 15, 15 ayat yang ada ni, ada yang saya pasang antara keseragaman yang ada, tapi tak semua. Antara keseragaman yang ada adalah banyak dalam ayat-ayat yang mengandungi As-Sami'ul-Alim ini adalah ayat yang mengandungi elemen akidah. Ha, ada cerita berkena berkenaan dengan akidah. Dan juga elemen yang bercerita berkenaan dengan hanya-sanya Allah yang boleh mendengar sampai tahap itu dan hanya senya Allah yang boleh mengetahui sehingga tahap itu. Sebab hari ini bila sebut tentang dua deria ini ataupun dua kema dua kemampuan ini, kemampuan mendengar dan mengetahui, makhluk pun dia boleh mendengar dan makhluk pun boleh mengetahui. Hatta binatang sekalipun tu puan sekalian, dia boleh dengar tak? Boleh. Sebab tu kalau kita ada kucing kat rumah, kita dok panggil dia macam mana? Kita nampak macam mana cara panggil kucing? Ha, kalau dia ada nama panggil namalah kan ataupun kalau kita tengok kucing tu tak ada nama kita biasa panggil kucing kita macam ni kan ha, tu macam puan nur alam tu dia punya gambar profil pun gambar kucing kan dia macam bila panggil tu kita panggil gitu kan kita macam uh, panggil gitu kan tak, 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 saya tak tahu daripada mana asal usul kita panggil kucing dengan panggilan macam tu tak sempat saya kaji sejarahnya lah tapi nak katanya kucing dia boleh dengar maksudnya dengan panggilan begitu dia dengar maka dia tahu oh tuan dia panggil dia ataupun ada orang tengah panggil dia maka dia boleh dengar kan maksudnya makhluk pun boleh mendengar mengetahui. Kita boleh tahu tak banyak benda? Boleh. Kita baca sesuatu, kita dengar sesuatu dan kita akan kita akan develop knowledge. Kita akan develop pengetahuan. Maksudnya manusia ada kemampuan untuk mengetahui. Ya, tolong sekali maksudnya dia boleh tahu. Ya, saya punya iPad ni tiba-tiba hilang pula notes dia. Jap eh. Okey. Notes hilang, notes hilang. Jap. Okey, dah jumpa balik. Okey, kembali. Jadi maksudnya makhluk boleh tahu, boleh dengar. Ha, tapi dalam perbincangan as-sami'ul alim yang ada alif lam untuk kedua-dua nama ini, yang saya perasan Allah nak bagi tahu tentang idea yang hanya senya dia yang boleh mendengar sehingga tahap itu. Maksudnya apa? Walaupun manusia boleh dengar, manusia tak boleh dengar sampai tahap itu. Ha, manusia tak boleh dengar sampai tahap itu. Begitu juga manusia yang boleh tahu ataupun makhluk yang boleh tahu. Allah maha mengetahui dalam sebutan Al-Alim, maksudnya manusia boleh tahu tapi tak boleh mengetahui sampai tahap Allah tahu. Ha, begitu. Jadi sebab itu dalam perbincangan 15 ayat As-Sami'ul Alim ini, saya perasan yang Allah subhanahu wa ta'ala nak suruh kita tunduk pada kekuasaan dia yang maha mendengar dan maha mengetahui. Sebab kuasa Allah maha mendengar, maha mengetahui ini terpaksa sangat luar biasa. Dia menjangkaui sesuatu yang kita boleh aspek. Dalam kehidupan Sebab hari ni kan Manusia kan dia ada satu perangai Dia rasa macam dia Terpaling tahu Dan terpaling Dengar semua benda Kan Dia rasa kalau tanya benda tu Aku dah pernah dengar dah Kan Kalau tanya Buat bincang satu benda Yang dah biasa dibincangkan Contoh uh, Baru-baru ni Tuan-puan sekian Baru-baru ni saya Ada orang kata Bukanlah hard to hard session Dia macam ada Beberapa orang student uh, Di satu Campus ni Dia datang jumpa pada saya Dia kata macam ni Ustaz Kenapa eh saya tengok uh, banyak pentadabur-pentadabur hari ni saya jumpa ustaz tu duk bincang surah tu juga. Bin pergi jumpa ustaz tu bincang surah tu juga. Dia kata macam duk ulang benda sama je. Ah ha, dia kata ni student eh pelajar-pelajar peringkat pelajar, pelajar universiti. Dia kata saya ni dah rasa macam bila ustaz-ustaz ni bergerak kepada surah-surah yang baru. Dia macam surah-surah yang jarang-jarang didengar oleh masyarakat. Ada pun sikit je dia kata. Jadi bila-bila dia cakap macam tu dia kata macam saya tengok bila bila saya dengar ustaz tu cakap dengan ustaz ni cakap pada surah yang sama lebih kurang sama aje poin tu. Kan? Lebih kurang sama aje. Dia begini. Ah ha, tuan-tuan sekalian, saya bila saya dengar dia cakap gitu dengan dia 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 melontarkan satu luahan lah, bagi saya luahan lah dia rasa macam uh, budaya tadabbur makin rancak di Malaysia. Tapi bila dia nampak banyak pengulangan berlaku dekat Malaysia ni oleh asatiza, Asatizah yang disegani, dia rasa rimas sebab dia rasa macam dah selalu dengar sangat. Kan? Hari ni cuba tengok tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan surah Al-Kahfi. Contoh sekarang ni. Berapa banyak asatizah dekat online pada hari ni duduk tadabu surah Al-Kahfi saja. Kan? Bila buka tadabu surah pilihan yang paling surah al waqiah sebagai contoh. Berapa ramai asatizah tengah duduk tadabu surah al waqiah sekarang. Kan? Jadi benda ni yang menimbulkan ke kerimasan kepada beberapa orang yang rasanya macam aku dah tahu dah tadabu Al-Kahfi tu. Kan aku dah pernah dengar. Tapi kena ingat bila manusia mendengar dia akan ada keterbatasan sebab itu dalam surah al-mulk perasan tak Allah bagi tahu ada tiga deria yang disebutkan dalam surah al-mulk yang pertama adalah as-sam'a wal absar wal afidah kan ada tiga dan kalau ada perasan ketiga-tiga deria ini hanya satu sahaja deria yang Allah sebut dalam sebutan mufrad iaitu singular Mufraq ni kan singular kan? Hanya satu je yang Allah sebut dalam sebutan singular. Iaitulah as-sama'ah. Tapi untuk penglihatan, untuk perasaan, Allah sebut dalam sebutan jama'ah. Perasaan ke tak perasaan? Kan? As-sama'ah, mufraq, al-absar, jama'ah, al-af'idah, juga jama'ah. Jadi kenapa pendengaran cuma satu, tetapi perasaan dan juga penglihatan, pemandangan ada banyak. Apa yang Allah nak sampaikan dalam perbezaan mufrad dan jamak yang ada kat dalam surah al-mulk. Saya tak ingat ayat ke berapa. Kalau tuan puan sekali boleh sebutkan ayat ke berapa surah al-mulk tu boleh. Boleh bantu saya lah. Tapi ada dalam ayat surah al-mulk dalam ayat 20 lebih tak silap saya. Jadi dalam ayat tu kenapa satu? Sebab begini tuan puan sekalian. Percaya tak? Dalam yang hadis hari ni setakat ni dekat dalam Zoom saya tak pasti dekat online dekat Facebook ada berapa. Sekarang ni dekat Zoom ada 33 orang. Dan Tokon Sekar sedang mendengar daripada seorang Syahmi Syazril yang sama. Betul tak? Tokon Sekar tengah dengar daripada seorang je kan? Kan ada orang yang tengah bercakap dekat dalam Zoom ni? Tak ada kan? Saya seorang je. Maksudnya Tokon Sekar 33 orang, 32 orang, semua tengah daripada satu sumber yang sama. Tapi lepas habis satu jam, setengah, sampai pukul sebelah nanti, agak-agaknya, orang yang mendengar daripada satu sumber yang sama, semua akan dapat idea yang sama ke? Semua akan dapat kefahaman yang sama ke? Akan dapat pandangan yang sama ke? semua orang akan apa akan ada perasaan yang sama ke? Tak. Walaupun dia dengar daripada satu sumber yang sama, tapi pandangan dia, perasaan dia pasti akan lebih daripada satu. Lebih daripada satu. Sebab tu satu pendengaran, banyak penglihatan, banyak pandangan dan banyak perasaan yang akan hadir. Banyak perasaan yang akan muncul. Maka sebab itulah saya sebut kepada orang yang bertanya dan meluahkan tadi. Kenapa dok banyak sangat tadabbur surah sama ni? dekat dekat mainstream pada hari ni. Saya cakap kat dia, mungkin awak jumpa ustaz tu bila cerita pasal ayat tu, kamu dengar, kamu dapat benda yang benda benda sekian. Tapi percayalah, kalau kamu pergi jumpa ustaz lain, yang kamu kata sama tu, kamu cuba check, mungkin pandangan yang kamu nampak pada ayat yang kamu dengar pada ustaz kedua tu sama. Tapi perasaan yang hasil, yang terhasil berbeza tak? Dia kata sama je Saya kata berbeza. Sebab apa? Sebab masa kali pertama kamu dengar ustaz pertama sebut pasal ayat tu, kamu rasa tenang untuk menerima. Kamu rasa kamu boleh faham. Kamu dapat internalize ayat tu kepada hati kamu. Tapi bila kali, kali kedua, kamu dengar peringatan yang sama dibacakan kepada kamu, kupasan yang sama kata kamu dibacakan kepada kamu, tapi kamu tak rasa untuk terima. Tapi kamu rasa untuk reject dan bosan. Jadi bukankah itu perasaan? bukan bukankah itu satu feeling yang terhasil daripada kamu mendengar ayat-ayat Allah Subhanahuwataala kali pertama kamu dengar kamu dapat terima kali kedua kamu kata ianya berulang tapi kamu kata kamu dah bosan jadi ini adalah perasaan yang berbeza daripada yang pertama jadi inilah hikmah Allah bagi tahu kepada tuan-tuan sekalian first kali jangan berhenti mendengar sebab manusia ni kali pertama dia mendengar dia pasti akan ada keterbatasan Teruskan mendengar sebab apa? Sebab pastinya pada setiap pendengaran yang kita kita luangkan untuk kita mendengar akan menghasilkan banyaknya absar dan banyaknya afidah. Banyaknya pandangan dan juga banyaknya perasaan. Dan kita kena appreciate every single absar dan afidah yang kita ada pada hari. Boleh? Jadi tuan puaskan begitulah. Sebab tu saya kata jangan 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 rasa kita ni macam terpaling tahu dan kita rasa kita ni terpaling banyak dengar. Hati-hati. Sebab benda ini diuji kepada penuntut-penuntut ilmu pada hari. Kan banyak penuntut ilmu diuji dengan lah, tak ada busur ni lagi ke? gitu macam ini lagi ke? Dia macam hati-hati. Sebab kita akan diuji dengan ilmu yang kita pelajari ya pada hari ini. Kalau lagi kalau ada ada je keadaan yang dia dengar pada ustaz tu, ustaz ni dia jumpa benda baru, benda yang berbeza daripada ustaz yang pertama. Yang penting jangan berhenti mendengar. Tuan sekalian, adalah tu hikmah dan cara untuk Allah mengajarkan kepada kita sesuatu benda yang sangat baik dalam kehidupan itu puan sekalian. Okey. Baik, itu adalah uh, sedikit mukadimah berkenaan dengan beza di antara kemampuan Allah dan kemampuan manusia. Tapi sebenarnya saya itu boleh dengar satu kuliah, saya tak ingat daripada satu zaman tapi it's trigger my mind. Uh, apabila saya, dia menyebutkan sebenarnya tidak digalakkan oleh kita manusia untuk membuat banding beza ataupun membuat perbandingan antara Allah dengan makhluk. Anda, anda faham tak maksud saya? Contoh, hari ini kan selalu kan kalau kita nak menun, nak merasakan kerendahan diri kita, kita pun kata, eh Allah tu dengar lagi hebat. Kita dengar apalah sangat. Kita kan? Allah punya pengetahuan lagi besar. Kita punya pengetahuan apalah sangat. Jadi kita selalu comparekan benda tu. Okey. Kalau compare untuk menghasilkan ketundukan tak apa tau. Which mean kita nak rasakan yang macam kita punya pengetahuan dan kemampuan kita ni memang tak akan boleh banding dengan Allah dan tak akan mampu terlawan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kena ingat dalam al-Quran juga Allah menegur manusia-manusia yang suka sangat dalam apa jua perkara suka compare dia dengan dengan Allah. Contoh macam bila dia tengok manusia tak mampu nak buat sesuatu dia kata, "Eh, kalau manusia tak boleh buat, Allah boleh ke buat?" Ah ha, gitu. Dia kata, "Allah boleh ke buat?" Jadi disebabkan itulah tuan puan sekalian, ada orang yang mula berfikir uh, uh, apa contoh macam tuan puan sekalian baca surah An-Naba, surah An-Nazi'at, an. surah An-Nazi'at an khususnya kan ada cerita berkenaan dengan orang-orang Quraisy yang bertanya dekat Nabi Muhammad berkenaan dengan uh, bila kita mati nanti kan kita masuk dalam kubur. Dan bila masuk dalam kubur kulit-kulit akan luruh, kan tulang-tulang akan hancur jadi debu. Maka dia dia guna logik akal. Eh, setakat ni kalau debu dah bercampur aduk dengan benda-benda lain, kan susah kita nak kembalikan debu tu tadi kepada pemilik asal Katakan debu tulang. Kan? Debu ni sangat halus. Kalau dah bercampur dengan partikel lain, nak asing se siapa -se Sehalus debu tu daripada benda yang dah bercampur kan susah. Kan? Saya suka bawa contoh kalau dua jenis tepung. Ha ni Kak Liza Baker ni kan, mesti dia tahu ni. Kan? Jadi dua jenis tepung nak buat kek Kan? Dua jenis tepung mungkin ada dua jenama tepung lah. Saya tak tahu jenama apa yang ada lah. Yang tahu tepung tepung cak sawah je. Ya. Kan? Tapi apa tepung lagi saya tak pasti. Kan? Jadi katakan ada dua jenis tepung, kita la, kita lerakkan ataupun kita selerakkan dekat dalam satu dulang. Dua jenama tepung. Jadi kita duk gaul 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 tepung tu. Lepas dah gaul arahan seterusnya adalah asingkan balik dua jenama tepung tu. Boleh ke tak boleh? Tak boleh kan? Jadi logik akal inilah yang digunakan oleh orang Quraisy di Mekah untuk mempertikaikan kemampuan Allah menghidupkan semula manusia setelah mati. Kan? Dia kata tulang dah hancur, tulang dah jadi debu, dah campur dengan tanah lah, campur dengan udara lah. Tapi Allah kata nanti Allah akan bangkitkan semula ke, apa awal marah seperti mana manusia kali pertama diciptakan. Maksudnya tulang dia itu mesti dikembalikan kepada pemilik asal. Jadi disebabkan dia fikir manusia mustahil untuk buat benda tu, maka dia pun beranggapan Allah pun mustahil jugalah. Nampak ya, tak? So dia membuat perbandingan tapi untuk memperkecilkan kemampuan Allah. Yang, yang itu adalah perbandingan yang memnuk. Perbandingan yang tidak boleh. Sebab kalau kamu rasa kamu tak mampu tapi Allah mampu. Tak boleh kata kamu tak mampu Allah pun tak mampu. Tak boleh. Yang ha, itu tak boleh. Ha, tapi kalau perbandingan untuk menghasilkan ketundukan macam tadi. ya Contoh macam saya kata oh saya tak boleh dengar semua benda. Tapi Allah maha mendengar. Ha, yang itu tak apa. Ha, tapi jangan biasakan sangat perbandingan. Ali. Sebab. Allah laisa kamithlihi syai. Allah ni tak sama dan tak boleh dimisalkan dengan apa pun. Tak boleh. Hatta dengan manusia ke makhluk apa ke, laisa kamithlihi syai. Dia tak boleh dimisalkan dengan apa-apa pun, tu pun sekian dekat muka pun. Boleh? Boleh? Tu mukadimah. Eh? Okey, now kita masuk As-Sami'ul Saya kata tadi ada berapa ayat semuanya? Ada 15. 15 ayat ni tu pun sekian banyak ni. Okey, jom. Uh, Tuan Puan sekalian tahu tak tips macam mana nak tahu Ustaz macam mana Ustaz tahu dalam Quran ada 15 ayat Kenapa macam mana Ustaz tahu yang As-Sami'ul Alim 15 Sami'un Alim tu ada 16 Saya, saya dah pernah ajar dong, macam mana nak cari benda ni Tapi Tuan Puan sekalian tahu tak macam mana nak cari Tahu Tak tahu Tahu ke tak tahu Oh tak tahu Tak tahu Tak tahu, tahu. tahu. <laughs> tahu. tahu. Okey meh saya ajar Tuan Puan sekalian ada tak apps ni Allah macam mana nak tunjuk eh Ni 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 Nampak tak apps Allah? Susah tu nak zoom. Saya pun dah tak nampak dah. Ni ni ni. Apps eh ni. Ani eh, ni ni. Ada tak nampak tak? Ada tak apps ni? Masuk Nampak ustaz. Apps Quran tafsir perkata ke ustaz? Bukan, bukan, bukan yang hijau tu, hijau ni. Ha hijau tu. hijau oh, tu. Ha nampak nampak. Ada, ada kan? Ada kan? Okey. Ada ustaz tadi. Chat GPT pun menarik juga tu puan Nor Azah. Boleh juga tu check GPT. <laughs> okey. Tapi tekan apps tu, okey. Cara dia adalah pergi dekat bahagian search. Ha dia ada kalau dalam apps tu dekat bahagian bawah tu Allah dah tak nampak dah. Kenapa tak search tu ada gambar kanta tu. Tekan search bila buka apps tu dia akan ada bahagian bawah tu Dia ada tekan search. Okay? search uh, apps nama apa ustaz? Nama apps. nama apps. Ha apps dia Quran je kut. Apa dah nama apps ni saya pun tak tahu. Nama dia Al-Quran je kut. Try, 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 try cari dia punya logo dia macam tu apps Quran tafsir pun boleh guna ustaz. Okey, tapi kalau saya saya selesai benda ni sebab dia punya preview tu nampak semua. Saya boleh adjust font dia, patu kita tak perlu nak kena scroll banyak sangat. Ha, saya suka guna apps ni lah nak cari. So bila dah tekan search, tak payah pergi kat bahagian atas tu search je uh, dua je ni bentuk tadi. Yang pertama tekan je sami'un. Sami'un. Ha, contoh, patu alimun. Patu dah akan keluar lah cadangan dekat situ. Ha, so contoh macam dah keluar cadangan sami'un alim tekan pun dia pun bagi tahu ada 16 ayat. Nampak tak? Nampak tak? Dia kata ada 16 ayat dekat situ. Nampak? Jadi ini ini cara dia. So boleh tekan dua-dua wajah. Sebab kadang-kadang bila tekan sami'un alim, dia akan cuba cari sami'un alim je lah. Tapi kalau tuan sekilan sekalian cari as-sami'ul alim, dia akan keluar result yang berbeza. Dan ayat yang memang totally different. Tak sama pun dengan sami'un alim. Kita consider, eh, dua-dua perkataan ni ada je word yang sama, sami'un alim. Kita ingat ketu je try eja dengan as-sami'ul alim dia akan dapat result yang berbeza jumlah ayat berbeza dan ayat pun berbeza Sj quran eh ustaz quran by quran ke .com quran by quran .com. quran by quran .com quran by quran. Uh, .com. tu ada rasanya ada siti qatrun uh, dah letakkan uh, link. Oh, okay. Okay. Uh, so boleh try. Uh, saya saya sendiri saya suka kalau bab nak cari, saya akan lebih prefer guna apps ni lah. So ini juga cara tuan-tuan sekalian Hatta kalau dalam apps ni pun Kalau tuan-tuan sekalian nak cari keywords Contoh macam dalam bahasa Melayu sekalipun Tekan dalam bahasa Melayu contoh Saya nak tahu lah ayat-ayat yang ada cerita pasal sabar tu Dia lah sabar Kalau tuan-tuan sekalian ada terjemahan bahasa Melayu kat situ Dia akan keluar semua ayat-ayat tentang sabar Nah, seratu dua ha, Seratu dua ayat So bagi saya, saya seronok Kalau nak cari kalimah Ataupun ayat-ayat yang bersangkutan dengan tema yang saya nak cari Saya cari dengan apps ni Sebab so, preface dia lebih tidak Perlu banyak scroll. Ha, itu saya punya tu lah. Dan dia dah boleh preview kan juga. Dekat masa search tu. Ayat tu terus nampak dekat situ. Kadang-kadang kita rasa. Leceh juga nak kena tekan satu ayat. Tengok ayat apa kan. Jadi tekan je ayat tu. Terus nampak dah ayat. Ha, apa tu? Sorry. Lepas tekan search tu. Dah nampak dah. Ayat yang kita sedang nak cari. So dia. Ha, Ni teknikal sikit lah. Tapi saya rasa mungkin berharga. Mungkin ada yang tak pernah tahu. Cara nak cari. Sebab dia dah do impress sangat. Start duk. cara duk cari. Yeah. Tapi itulah cara dia. Antara yang saya boleh. Uh, cadangkan. Okay. Sekarang kita nak pergi kepada As-Sami Ula Ali. Okay. Total dia ada 15. Okay. Ada 15 ayat. Dan Tuan Puan sekalian, kita start, saya bacakan dulu senarai dia. Uh, saya bacakan sebentar lalu lah sebab Tuan Puan sekalian boleh tengok sendirilah uh, apa uh, kesemua ayat ni nanti uh, Tuan Puan sekalian. Uh, saya akan tunjukkan satu-satu nanti Tapi saya baca dulu So Tuan Puan sekalian tak perlu nak struggle sangat Nak catat So guna apps tu Dah boleh dapatkan ayat tu. InsyaAllah okay. Yang pertama Baqarah 127 Baqarah 137 Al Imran 35, Al Maidah 76, An'am 13, Al An'am 115, Al Anfal 61, Yunus 65, Yusuf 34, Al Anbiya 4, Syu'ara 220, Al Ankabut 5, Al Ankabut 60, Fusilat 36, Dukhan ayat 6. jadi tuan puan sekalian, apa yang ada tak ada. So nak katanya tuan-tuan sekalian, ini adalah 15 ayat yang kita akan bincang hari ini. So saya rasa mungkin tak tahulah sempat kita nak lima ayat pada hari ini kan. Tapi saya nak bagi tahu jom kita, kita, nak keluarkan macam mana penggunaan as samiul ul alim pada 15 15 ayat. Boleh. Sebab saya tengok dia tak seragam macam kita punya ikhtiran sebelum ni. Sebab dia ada ketiga dia macam nampak ke sini tapi eh bila nak aplikasikan kefahaman yang sama dekat ayat lain macam eh tak kena. Ah uh, dia tak sama. Okay. So sebab tu saya nak ajak tuan tengok Lima tengok 15 15 ayat. So mudah-mudahan kelas-kelas macam ni bila tuan puan sekalian baca Quran time Ramadan nanti insya-Allah jumpa je As-Sami'ul Al Alim dah tahu dah. Oh ni cerita pasal benda ni. Okey, dah dapat idea dah tentang penggunaan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Okey, jom kita pergi pada ayat yang pertama iaitu surah Al-Baqarah ayat 127. Okey, Al-Baqarah 127. Ini adalah kali pertama dalam Al-Quran yang Allah gunakan gandingan as-sami'ul alim. yang mana Allah sebut kita baca isti'adzah dulu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Okey, tuan puan sekalian prefer saya tayang dekat depan ke ataupun tuan puan sekalian nak tengok Quran sini? So better tuan puan sekalian tengok Quran sini kot. Ada Quran, Quran pun ada tapi kalau Ustaz share pun better juga. Cuma saya tak sempat nak carilah. Okey, tak apa ustaz. Ha, kita boleh berhenti. Terlupa, terlupa nak cari Tapi <tuk> saya terjah topaskan tengok ayat tu eh. Ayat ah, tu Kak Syah okay, yeah, dah yeah. letakkan dekat ruangan komen dah. Barakallahu fiik. Okey. Ayat ni kalau kita tengok ayat 127 surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala bercerita berkenaan dengan detik di mana Nabi Ibrahim bersama-sama dengan Nabi Ismail sedang membina tapak Baitullah ataupun Kaabah. Ini cerita pasal Nabi Ibrahim, Nabi Ismail bina Kaabah. Dan kita pun tahu, tuan-tuan sekalian, berdasarkan ayat ini, mungkin ada yang dah pernah follow saya punya Tadabur Suratul Baqarah ayat 127 ini. Jadi dalam ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu yang Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail masa bina setiap batu bata, setiap kawaid, kawaid ini setiap kaedah-kaedah yang digunakan oleh Nabi Ismail dengan Nabi Ibrahim tak pernah miss dua orang nabi ini mengucapkan Rabbana taqabbal minna. Tuhan kami terimalah daripada kami amal kami. Jangan nak bayangkan eh, kalau Kaabah itu diperbuat, memang diperbuat daripada batu-batu batu -batu pun. Maksudnya masa nak bina setiap kawaid. Maksudnya masa nak bancu sini. Saya tak tahulah masa tu guna teknologi apa. Katakanlah kalau konsep pembinaan, maksudnya ada benda yang boleh melekatkan di antara batu-batu tu. -batu Wallah alam zaman dulu guna apa. Jadi nak kata tuan-tuan sekalian, Setiap apa yang dibuat maksudnya bancuhan untuk nak lekatkan batu bata dia baca Rabbana taqabbal minna nak letak bata yang pertama Rabbana taqabbal minna nak simen untuk letak bata atas bata yang pertama tu Rabbana taqabbal min setiap detik apa pun kaedah sebab Allah kata min apa wa iz yarfau uh, wa iz yarfau Ibrahimul qawaid al-qawaid dekat situ maksudnya kaedah-kaedah. Ka semua kaedah yang dia buat, semua dia baca rabbana taqabbal. Ah, jadi Puan sekian di sini kita nampak rupa-rupanya barakah sangat Kaabah yang kita dok pergi dekat Mekah tu sebab rupa-rupanya bangunan itu dia adalah bangunan yang penuh dengan pengharapan dua orang hamba Allah yang membinanya dengan berharap supaya diterima amal. Tak peliklah barakah itu melimpah kepada orang yang berkunjung yang ziarah Kaabah Tuan Puan Sekian pada hari ini, barakahnya melimpah sehingga kan Tuan Puan Sekian bila mana kita pergi depan Kaabah, betul tak? Antara feeling yang kita berharap adalah supaya Allah terima amal kita yang bergerak berpuluh ribu kilometer hadir depan Kaabah, kita nak Allah terima amal kita Tuan Puan Sekian. Kalau kita minta ampun, Ya Allah terimalah pengampunan aku. Sebab rupa-rupanya pada bangunan itu saja ada sejarah permohonan untuk diterima amal oleh dua orang Nabi yang membina. Maka sebab itu tuan puan sekalian, ini adalah detik yang sangat-sangat sentimental sebenarnya. Rupa-rupanya bukan sekadar nak bina untuk nak membina legasi, bukan semata-mata untuk nak dibangga-banggakan di masa akan datang, tapi yang terpaling utama dalam setiap amalan itu adalah supaya Allah terima. Okey, ini satu muasabah untuk kita lah. Tuan puan sekalian, hari ini berapa ramai manusia yang berhempas pulas bekerja pada hari ini semata-mata untuk nak bagi future generation dia sustain, dapat makan, dapat apa dapat dapat minum, dapat hidup selesa. Tapi kena ingat tuan-tuan sekalian, dalam surah yang sama surah Al-Baqarah, Allah ada cerita pasal kerisauan Nabi Yaqub alaihi salam sewaktu nak wafat. Pernah dengar tak cerita ni? Pernah dengar tak? Apa benda yang paling dibimbangkan oleh Nabi Yaqub alaihi salam sewaktu dia nak wafat? Masa ah, dia aman, panggil anak-anak dia, okay, Ya. Jam. Dia. dia panggil jam. anak dia masa tu bukan yang dibimbangkan aku duk bimbanglah kat hampa semua ni. Kan betulnya eh? kat Syedah ni pasal Kedah eh. Aku duduk bimbang lah hampa semua ni. Kamu duduk makan apa lah lepas aku mati ni. Bukan hak tu yang dibimbangkan. Kan? Bukan yang tu yang paling dia dirisaukan masa tu. Tapi yang duduk paling dirisaukan adalah siapa kau akan sembah lepas aku mati. ah Siapa yang kau akan sembah lepas aku mati. ah Okay. Jadi tuan-puan ini adalah gambaran berkenaan dengan betapa akidah itu adalah benda yang penting. Legasi yang terpaling penting adalah pembinaan akidah pada pada apa? pada future generation. Bukan kita de, bukanlah kata oh lepas ni ustaz maksudnya kita tak perlu simpan duit lah nak bagi nak paskan pada future generation. Tidak. Tapi maksudnya yang terpaling utama adalah yang paling berharga adalah kita bina generasi yang ada akidah yang mapan, yang kuat lagi strong, lagi kukuh. Okey, jadi dalam ayat ni sama. Nabi Ibrahim tidak bimbangkan supaya Uh, bila aku buat Kaabah ni orang akan bangga-banggakan Kaabah tidak tapi dia akan uh, dia dia punya target adalah supaya Allah terima amal dia pada waktu itu dan lepas ada permintaan rabbana taqabbal minna datanglah dua nama Allah yang kita nak bincangkan iaitu innaka antas sami'ul alim sesungguhnya kamu wahai Allah kamu antas sami'ul alim antas sami'ul alim maksudnya kamu dua kali kalau kamu sekang tengok innaka sesungguhnya kamulah anta kamu lagi as-sami'ul alim yang maha mendengar lagi maha mengetahui ada perasan tak dua kali kamu dekat sini innaka anta kalau ikut kan innaka innaka as-sami'ul alim pun dah memberikan makna sesungguhnya kamu maha mengetahui lagi maha mengetahui. Oh, sorry maha mendengar lagi maha bijaksana tapi dua kali kamu Allah guna dekat situ nak memberikan isyarat kepada kita semua yang Nabi Ibrahim nak bagi tahu hanya kamu kamu je macam penegasanlah taukid hanya Allah saja yang dimaksudkan yang dikatakan as-samiul alim. Okey. Kenapa nak kena sebut as-samiul alim masa tengah berdoa ni? Ha, yang tu dia. Kenapa nak kena sebut as-samiul alim dalam berdoa masa tengah berdoa kepada Allah Rabbana taqabbal minna? Dan dikatakan tuan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail setiap kawaid dia buat semua dia baca benda ni. Okey, maksudnya apa? Sebab inilah kadang-kadang kita tuan-tuan sekalian, Selagi mana kita tidak nampak tanda-tanda benda yang kita sebutkan itu macam sudah didengari, maka antara cara yang kita akan buat adalah kita akan ulang, ulang, ulang. Betul tak? Betul tak? Contoh macam uh, kita panggil anak kita dan anak kita tidak menyahut. Kita akan panggil banyak kali lagi lah, tak, Tuan Puan Sekian? Selagi mana dia tak menyahut masa itu. Kan, menyahut tu banyak cara lah. Ada yang menyahut, ya Abi, ya Umi. Kan? ada yang menyahut dengan dia datang terus kepada kita bila kita panggil. Dia tak kata ya Abi ya, Um tapi dia datang. Kan? Jadi bila kita tidak tahu, kita tidak nampak secara yang kita boleh nampak dengan panca indera kita yang kita punya permintaan ataupun panggilan sudah dimakbulkan kita akan ulang. Maka Nabi Ibrahim, Nabi Ismail Edul ulang. Tapi pada kemampuan seorang nabi pada waktu itu, kemampuan seorang manusia pada waktu itu, dia tak tahu dan tak boleh nampak yang Allah ni terima ke tidak amal dia. Sebab pahala, syurga, dosa, neraka adalah perkara sam'iyat. Betul tak betul? Kan? Perkara sam'iyat. Tahu tak sam'iyat ni apa? Perkara yang didengari saja. Kita tak nampak. Kan syurga neraka, pahala dosa tu sekian. Kita nampak ke? Tak nampak. Dia cuma didengari saja. Dan kita diminta dan disuruh oleh Allah percaya kepada perkara yang kita dengar. Kan? Jadi tu puan sekian pada waktu itu fahamlah kita kenapa Nabi Ibrahim Nabi Ismail sebutkan innaka antas samia kita pergi as samia dulu sebab ya Allah aku tak nampak. Aku tak nampak benda ni. Sebab aku tak tahu yang kau dah terima belum amalan aku ni. Sebab sampai ke sudah. Aku dengan panca indera seorang manusia aku tak nampak. Oh nampak satu Uh, nampak macam tiba-tiba glowing ke badan aku ni tanda tanda tanda, tanda amalan diterima ke ataupun tiba-tiba jatuh uh, bintang yang cantik depan mata aku supaya memberikan isyarat amalan diterima ke tak nampak jadi sebab benda ini adalah semayat wahai Allah benda ini adalah perkara yang didengari maka aku yakin di samping aku pernah dengar cerita pasal pahala dan syurga aku yakin kau juga mendengar betapa aku sangat berharap untuk diterima amalku pada hari. Ah, jadi pada waktu itu yang dia minta Allah dengar apa Allah mendengar tetapi Allah dengar ke tak tahu waskitan. Masa sekali pertama Nabi Ibrahim menyebutkan Rabbana taqabbal minna. Kali pertama Nabi Ismail sebut Rabbana taqabbal minna. Hanya kali pertama Allah dah dengar ke belum? Allah dah dengar ke belum? Adakah Allah nak kena dengar sesuatu tu dia memang kena ulang macam kita duk panggil anak yang tak menyambut tadi tu? Tak. Tak. <tuh> tak perlu ulang pun Allah Subhanahu Wa Taala hanya dengan kali pertama disebutkan Rabbana taqabbal minna Allah sudah dengar dah Allah dengar dah dan Allah dengar tu pula tuan-tuan sekalian adalah Allah mendengar bukan sekadar dengar sayup-sayup bukan sekadar dengar asal dengar tapi Allah mendengar every single detail yang ada pada manusia yang ada pada apa yang disebut oleh manusia. itu Single detail. Kan? Sebab itu dalam surah Al-Mulk juga saya buat contoh. Kan Allah kata wa asirru qaulakum aw jaharu bi innahu alimun bi zatis sudur. Dalam ayat tu Allah nak bagi tentang konsep as-sami'ul alim. Pas kali Allah bagi tahu wa asirru qaulakum aw jaharu bi. Yani konsep as-sami' iaitu kamu, kamu jaharkan suara kamu ke? Sorry, wasiru. Kamu rahsiakan suara kamu ke? Kamu diamkan suara kamu ke? Ataupun awi jahar ataupun kamu jaharkan suara kamu bagi Allah mendengar kedua-dua keadaan ini sama saja. Tak ada pula kau cakap slow sangatlah sekali lagi? Tak ada. Uh, kuat sikit? Ha, tak ada. Allah kata cakap dalam hati pun Allah boleh dengar. Cakap dekat luar mulut ataupun kita verbal out kita spill spell out perkataan tu pun Allah kata Allah dengar Allah boleh dengar dan kemampuan Allah untuk mendengar kedua-dua keadaan ini tidak menjadi perbezaan pun dua-dua Allah boleh dengar dengan crystal clear dengan sangat jelas so konsep as-sami' adalah wa asirru qaulakum aw tapi dalam al-alim konsep lepas tu innahu alimun bi dhatis sudur Sesungguhnya dia Allah maha mengetahui apa yang ada dekat dalam dada kamu. Kan? Sebab, kena ingat. Kenapa digandingkan dengan Al-Alim? Sebab bila kita sebut Rabbana Taqabal Minah, sekarang kita fokus kepada kita. Eh? Nabi Ibrahim, Allah Alam. Okay? Tapi fokus pada kita. Contoh kalau kita lah orang yang seperti mana apa yang Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail tengah buat sekarang. Kita dah ulang. Rabbana Taqabal Minah, Rabbana Taqabal Minah, Rabbana Taqabal Minah satu rabat kita ulang tu sebab kita tak nampak. Jadi kita harap supaya Allah mendengar. Tapi kena ingat, kadang-kadang tuan puan sekalian, niat kita mengulang-ulang tu berbeza. Ataupun ada pelbagai niat-niat uh, ataupun agenda-agenda yang tak terlihat di luaran. Contoh, tuan puan sekalian, betul tak kadang-kadang kita duk do mengulang-ulang doa yang sama ini antara faktornya adalah sebab pengalaman. Faham tak masuk pengalaman? Pengalaman yang bagaimana? Contoh, setakat ni dah lama dah aku doa dekat Allah. Ha, contoh, aku dah doa satu hajat yang sama, banyak dah aku doa dekat Allah. Tapi rasa dah 2-3 tahun ni aku doa benda yang sama ni. Duk ulang, duk ulang, duk ulang, duk ulang. Jadi hari ni, ha, contoh hari ni dia berdoa ni, dia tak kata putuasa lagi dengan Allah. Hari ni aku doa lagi dan aku ulang dalam satu hari yang sama, dalam satu masa yang sama, mudah-mudahan hari ini Allah perasan lah doa aku. Ha, gitu. Jadi, ada orang yang mengulang-ulang doanya sebab pengalaman yang mengatakan, selama ni kau ulang satu hari satu, tapi kau ulang dalam, dalam tempoh dua tahun. Tapi tidak nampak ada pemakbulan doa tu berlaku. So hari ni kau kena ulang dalam satu masa yang sama berulang-ulang kali doa yang sama supaya mungkin barangkali itu cara untuk Allah perasan doa-doa kamu. Jadi faham tak? Maksudnya ada orang yang mengulang-ulang doanya kerana nak bagi Allah perasan dan dia rasa macam sebelum ni macam Allah tak perasan. Ah ha, dia ada macam tu. Jadi ada hati manusia ni dengan pengalaman-pengalaman yang dilalui tu dia akan ada banyak niat masa dia mengulang doa. Boleh faham tak? Tapi ada tak dapat dinafikan, ada juga manusia yang bila mana dia berdoa berulang-ulang kali itu, dia yakin pada setiap kali doa yang dia ulang-ulang itu, Allah dengar setiap satu. Allah dengar setiap satu. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kena ingat, hari ini dalam hati manusia ni hanya manusia yang merasa je yang tahu. Kan? Hanya manusia yang merasa je yang tahu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, sebab tu Allah bagi tahu al-alim, sebab Allah tahu ketulusan dan keikhlasan kita berdoa pun Allah tahu. So, sebab itu kalau ataupun sekarang tengok uh, tafsir, As-Sami' itu maksudnya Allah dengar dah permintaan kamu Rabbana taqabbal minna, dengar permintaan itu. Tapi Al-Alim Allah nak bagi tahu lebih kepada Allah tahu berkenaan dengan keikhlasan dan ketulusan hati kamu. So dengar-dengar, dengar apa yang kamu minta aku dengar, tapi ketulusan hati aku tahu. Ha, okay, ketulusan hati aku tahu. Ha, jadi sebab itulah tuan puan sekalian, uh, perlunya gandingan as-sami alim supaya doa yang kita minta ni bukan semata-mata kita dok dok fokus kepada nak ulang supaya kita ini uh, nak menegaskan permintaan dan harapan kita. Tapi kita nak supaya keikhlasan kita pun terbina dengan setiap kali pengulangan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barakallahu fiik puan Balkis baby, yang menampal semua ayat-ayat yang ada kalimah as samiul alim kan? So ini adalah makna yang pertama. Jadi nak kata ini puan sekalian dekat sini kalau kita tengok konsep yang Allah bawa tentang innaka antas samiul alim itu adalah berkisarkan tentang doa. Doa. Jadi ini tema as-samiul alim dalam ayat 127. Tapi tuan sekian sekalian kena ingat bila saya nak cuba aplikasikan macam kita pincang ikhtiran sebelum ni, oh kita bawa tema ni untuk ayat-ayat lain jugalah, sama je. Tapi rupa-rupanya tak. Saya cuba nak bawa kefahaman dan konsep yang sama dekat ayat lain. Tak kena. Tak kena. Dan saya jumpa hikmah dia. Kenapa tak semudah macam dua ikhtiran, tiga ikhtiran kita sebelum ni? Kenapa konsep dia tak sama untuk semua ayat? Sebab apa? Sebab yang dibicara oleh manusia pada hari ini dan yang dirasai oleh manusia dalam hatinya pada hari ini bukan satu je dan bukan sama. Setuju tak? Tuan-tuan jadi mestilah perkara yang didengari itu adalah bukan sesuatu perkara yang sama dan perkara yang diketahui itu adalah perkara yang tidak sama. Jadi saya duk gaul kepala lah. Kenapa ikhtiran eh, sebelum ni macam mudah kita nak buat tanasuk uh, dan perkaitan di antara ayat tu dengan ayat ni dengan satu konsep yang sama. Tapi kenapa kali ni saya struggle? Saya tak boleh. Sebab betul. Benda yang selalu disebut oleh manusia setiap kita hari ni menyebut sesuatu berbeza dan Allah mendengar sesuatu yang berbeza dan Allah nak bagi tahu walaupun kepelbagaian perbezaan apa yang kamu ungkapkan pada hari ini aku dengar semua sebab hari ini kita akan selektif untuk kita nak dengar apa betul tapi bayangkan satu dunia pada waktu ini sedang bercakap dengan pelbagai topik tapi Allah tidak selektif dan Allah bagi tahu Allah dengar semua benda doa kamu aku dengar kau cakap benda tu aku dengar semua topik Allah dengar tak ada satu pun yang Allah selektif. Kita hari ni termasukkan selektif kan? Selektif lah kita mendengar. Dan sometimes memang kita kena being selektif pun untuk kita mendengar. Sebab kita rasa benda yang kita tak nak dengar tu adalah unnecessary dalam kehidupan. Kan? Tak penting. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mendengar bukan semata-mata nak, nak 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 mengukur keperluan ke tidak aku dengar. Tapi sebab kena ingat, setiap apa yang kita sebutkan dekat dunia, semuanya dalam pengetahuan Allah dan Allah juga akan dihisap pada perkara-perkara yang kita sebutkan pada hari. Boleh? Ha, jadi Tuan Sekian, itu adalah gambar kenapa saya tak boleh dan tak berjaya menghubungkan konsep dan tema yang sama pada semua ayat-ayat yang lain. Sebab kepelbagaian cakap-cakap dan kepelbagaian perkara-perkara yang boleh didengari oleh Allah Subhanahu SWT. Maka dengan ada perbezaan dan kepelbagaian tema ni, Allah nak bagi tahu hak ni pun Allah dengar, yang ni pun Allah dengar, yang tu pun Allah dengar. Semua Allah dengar. Sebab tu tak ada sama. Ha, sebab tu tak ada sama. Okay? Itu as Al-alim pun sama. Yang diketahui oleh manusia, apa yang tercetus dalam hati manusia, tak sama. Teman sekalian. Ada orang yang merasakan kelapa dah hari ni, ngantuknya. Ha, itu ada orang yang tahu. Ada yang kata, wah, interaktifnya. Lain-lain. So, sebab satu, dalam satu masa, ada banyak perasaan yang boleh terhasil. Jadi sebab itu Allah kata aku tak boleh sama kalau semua ayat sebab perasaan manusia sama. So untuk perasaan begitu uh, sorry perasaan manusia tak sama. So untuk perasaan macam tu pun aku boleh tahu, perasaan macam ni pun Allah boleh tahu. Tak ada. Tak ada sekatan perasaan yang Allah takkan tahu. Semua Allah akan tahu. Okey, itu sebab kenapa perbezaan ni ada. Okey. So ini adalah konsep ayat 127 Al-Baqarah. Yaitu lah cerita berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan doa. So doa ni Allah kata Allah dengar apa yang kamu minta dan Allah tahu ketulusan hati yang meminta. Ini konsep dan tema yang pertama pertama. Okay. Jom kita pergi pada tema seterusnya. Eh, tema seterusnya. Ayat seterusnya iaitu ayat 137. Ah, ha, Puan Balkis dah paste kat situ. Ayat 137 surah Al-Baqarah yang juga menggunakan iktiran as-sami'ul al Yang mana Allah sebut, A'udhu billahi minasyaitan rajim Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqadih tadaw. Wa in tawallaw fa hum fi shiqaq fa sayakfikuhumullah wa huwas sami'ul alim so ada samiul alim lah pada ayat yang terakhir tu pada hujung tu selalu hilang kita punya ayat dekat sini okey ada ayat tadi hilang okey dah jumpa dia <coughs> ya, tempatkan ayat 137 Allah menyebutkan berkenaan dengan manusia <coughs> yang uh, diberikan kitab-kitab lalu mereka beriman kepada kitab-kitab dan rasul-rasul. Ah ha, tu kat pun dah tampak dah. Diberikan kitab, mereka beriman kepada kitab-kitab dan rasulnya. Maka mereka kalau beriman kepada kitab-kitab dan rasulnya kata Allah, maka sesungguhnya mereka telah beroleh petunjuk. Dan jika mereka berpaling serta tidak mau beriman dengan sebenar-benar iman, maka sesungguhnya mereka akan tinggal berkekalan dalam perbalahan dan permusuhan dengan kamu. Oleh itu janganlah engkau khuatir wahai Muhammad kerana Allah akan memeliharamu dan umatmu dari kejahatan mereka. Dialah Allah yang maha mendengar, lagi maha mengetahui. Okay, so, cerita dalam ayat 137 ni, kalau saya boleh terus datangkan tema dia pasal apa, kita akan nampak obviously cerita berkenaan dengan Allah dengar dan Allah tahu perancangan-perancangan jahat pihak musuh. Okay, Allah dengar dan Allah tahu perancangan-perancangan jahat pihak musuh. Ha, macam tadi, kan tak sama kan? Tadi as-sami'ul-alim Al teraplikasi untuk doa. Tapi untuk 137 pula kita nampak Allah bagi tahu konsep berkenaan dengan perancangan jahat pihak musuh. jadi Allah kata permulaan ayat ni Allah bagi kalau beriman kamu akan dapat petunjuk. so Allah kata tak perlu bimbanglah untuk terus beriman kepada kitab dan rasul, kitab kita Allah dan rasul. Sebab kamu akan dapat petunjuk. Tapi kalau uh, mereka ni tak beriman maka akan berlaku perbalahan. So dekat sini Allah bagi tahu dah siap-siap. Bila manusia lari daripada ayat-ayat Allah, lari daripada kitab Allah dan tidak berpegang kepada apa yang diajarkan oleh Rasul, antara perkara yang boleh berlaku adalah berlaku permusuhan dan perbalahan. Dan tuan-tuan berlaku tak pada hari ini tuan-tuan Zaman sekarang. Kalau kita nak refleksikan sekejap, nak stop a moment pada ayat ni. Berlaku tak? Manusia berbalah disebabkan dia jauh daripada Al-Quran dan juga daripada sunnah Nabi. Berlaku tak? Berlaku. Tapi ni orang ni paling sensitif lah bila nak sebut benda ni sensitif sikit. tapi itulah kena kena tahan telinga sikit nak dengar benda. Dia bila mana manusia terlalu mengagung-agungkan akal semata-mata merasakan yang Allah Subhanahu yang, yang semata-mata merasakan yang dia punya akal dan logik tu lebih hebat daripada apa Allah dan Rasul sebut, maka tu yang jadi balah tu. Betul tak teman-teman sekalian? Tiba-tiba Orang-orang yang cuba berpegang teguh kepada apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasul dihukum sebagai pelampau. Dihukum sebagai ekstrem, ekstremis. Kan? Sedangkan orang-orang yang berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran dan juga Rasul adalah seseorang yang mengambil langkah berhati-hati kat dunia ni. Sebab apa? Sebab dia sudah mendapat petunjuk kata Allah. Orang yang berpegang kepada Quran dan juga kepada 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 Rasul dia sedang dapat guidance from Allah maka hidup dekat dunia dia selepas dapat petunjuk tu dihidup dengan lebih berhati-hati nak buat pun dia akan fikir dulu nak buat sesuatu pun tengok dalil dulu tapi kenapa orang sebegini dijudge dihukum sebagai orang yang ekstremis sikit-sikit dalil sikit-sikit dalil eh itu dah sepatutnya hidup kita ni memang kita sangat dahagakan petunjuk kita sangat dahagakan petunjuk tapi kenapa tiba-tiba tu sekalian orang yang dapat petunjuk dia sedang mempraktiskan sesuatu yang nampak tenang untuk diamalkan sebab ada disebutkan nabi kata itu betul. Quran kata itu betul. Kenapa dia katakan ekstremis? Kan bukankah salah satu maksud takwa itu adalah berhati-hati. Orang yang dapat tunjuk apa, apa dapat petunjuk kan Allah kata hudallil muttaqin. Petunjuk itu akan membantu dia untuk mencapai darjat ketakwaan. Orang yang lagi dapat petunjuk dalam kehidupan makin banyaklah level berhati-hati dia dekat dunia. Kan? Jadi topan sekalian, itulah tiba-tiba ada orang yang nak memenangkan akal fikiran, nak memenangkan rasa-rasa dan perasaan. Itu yang jadi dok balah dua geng. Kan? Eh boleh, takkan tak boleh. Ha, dia main itulah. Takkan tak boleh. Takkan tu semua apa tak? Dia main takkan takkan. Dia main rasa-rasa. Jadi bila mana ada pertemuan di antara dua ni seorang nak jauh bukanlah kata dia nak jauh totally. Dia just, dia still buat benda baik. Cuma itulah kadang-kadang bila tidak betul-betul nak menghampiri dan mendekatkan diri kepada benda yang ada daripada Quran dengan hadis, maka berlakulah percanggahan dua blok. Dan apa yang berlaku tu puan sekalian, betul tak kata Allah dalam ayat 137 ni? Perbalahan permusuhan gitu. Kan? Tapi kena ingat kata Allah, so pihak musuh ni yang bila mana dia tengok ada orang yang dapat petunjuk ni tuan-tuan maka pihak musuh tak akan senang duduk dia tak akan uh, tak akan berdiam diri maka dia akan merancang sesuatu perkara yang tidak baik untuk kamu untuk orang-orang yang dapat petunjuk maka Allah kata wahai Muhammad dan orang-orang yang beriman jangan khuatir jangan bimbang Allah kata katakanlah fasayakfikahumullah cukuplah Allah untuk menyelesaikan semua perkara dan Allah SWT kata wa huwa samiul alim fasayakfikahumullah Allah kata cukuplah Allah. Dia yang dia lah Allah yang Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Sebab apa? Sebab bila sebut perancangan musuh, musuh akan bagi tahu ke dekat pihak lawan dia tu apa yang dia nak rancangkan? Takkan bagi tahu nya? Eh esok aku nak upload satu status nak hentam seorang asatizah kamu. Contoh, tak ada kan? Dia takkan bagi tahu dekat orang. Esok kita akan buat poster troll dan akan buat satu video memang troll untuk kau orang punya ni. Nampak dia, dia dia ada satu statement dia silap dalam kuliah dia. Kita nak troll dia. Dia takkan kami tahu. Kan? Tapi Allah kata, "Jangan kamu sangka kan? Uh, eh, jangan, jangan kamu sangka kan? Manusia tak tahu, aku tak tahu. Aku dengar setiap perancangan kamu. Walaupun perancangan kamu itu kamu cetuskan cuma dalam hati kamu dan tidak kamu bersembang dan kamu tidak sebutkan kepada orang lain, Allah kata Allah dengar." kan dan Allah juga bukan sekadar dengar apa yang kamu nak rancangkan tapi Allah juga maha mengetahui dalam hati kamu tahap kebencian kamu kepada kebenaran dan juga kepada ketakwaan Allah tahu tahap kebencian itu yang itulah paling kita takut sekali tuan-tuan sekalian sebab hari ini minta maaf sebut tak kira lah apa geng mana sekalipun tuan-tuan sekalian kita akan dinihat oleh orang sebagai orang yang sedang mempertahankan kebenaran, memperjuangkan kebenaran. Tapi kena ingat tau, Allah dengar apa yang kita perjuangkan tapi Allah juga tahu tau dalam hati kita ni. Apa yang saya nak sampaikan? Apa yang perlu kita takuti? Macam mana kalau yang diketahui oleh Allah itu adalah sesuatu yang tidak baik? Contoh, ah, kau nak jadi jaguh dekat masyarakat rupanya niat kamu ni. Sebab tu kamu duduk lantang, duduk cerita hak situ, lah cerita ada sini. Kau nak jadi jaguh. Kau nak popular. Kau nak dikenali masyarakat. Jadi, ish. Al-alim tu yang sangat kita bimbangi pada hari. Sebab as-sami'ah, orang boleh dengar. Dan orang boleh buat judgement dengan apa yang dia dengar. Tapi dalam hati, tuan puan sekalian, tak tahu ni. Niat ni. Yang tu yang sangat kita bimbangi dan takuti pada hari. Sebab tu, tuan puan sekalian, hati-hati, jaga-jaga. Bila kita, tuan puan sekalian, dah expose, mungkin barangkali orang kenal kita sesuatu benda yang baik ke, minta Allah sungguh-sungguh jaga niat kita ni kan minta Allah jaga niat kita sebab bila kan kadang, kadang kita lah, bila dikenali sebagai orang yang baik um, syaitan dia lagi tercabar bila keadaan tu macam tu bukan dia kata oh dia orang baik tak apalah kita biar dia kan orang yang jadi makin baik inilah syaitan dengan iblis akan dok cucuk dia sampai tergelincir kan dia akan cucuk dia sampai tergelincir kena ingat syaitan menggelincirkan manusia dia takkan terus kita dia takkan suruh kita sebut perkara-perkara uh, yang menggambarkan kesyirikan tapi dia akan mulakan supaya kita banyak berfikir sesuatu yang tak penting. Contoh, dia akan mula trigger di kepala kita, takkan kau selama-lamanya nak berselindung di sebalik uh, jidar ataupun dinding uh, orang tak kenal kamu. Jadi dia akan suruh kita fikir dulu, ish, macam mana kau? Dia akan suruh kita macam mana, rasa? Eh, kalau orang kenal aku ni lagi banyak manfaat, nampak tak? Syaitan, dia tak akan terus cucuk kita terus hirik. Dia, dia, akan mula main dengan eh kalau orang kena kau ramai eh lagi banyak benefit kau akan dapat so nampak tak dia akan cuba tazyinkan sesuatu memperindahkan sesuatu dan benda itu akan menjadi fokus kita sedikit demi sedikit ha. dan lama kelamaan tuan puan sekalian kita layan kita layan kita layan kita pun dah lari daripada tujuan yang asal kita tadi niat kita yang asal untuk tegakkan kebenaran dah hilang dah sikit demi sikit Okay. Sebab itulah kena selalu ingatkan ganding, eh, pegandingan as-sami'ah. As-sami'ah Allah dengar apa yang kamu perjuangkan. Tetapi al-alim yang dalam hati kamu tu Allah tahu. Sebab itu jangan kita rasa macam biarlah orang nampak aku macam ni. Aku kira macam ni sebab orang pun ikhtira aku macam ni. Tak. Allah tahu dalam hati macam mana? Hati kena jaga. Okay. Hati kena jaga. Okay. Sama dalam ayat ni. So dalam ayat ni bila ada perancangan buruk nak datang, Allah kata Allah dengar perancangan tu dan Allah tahu apa di dalam hati. So kalau dalam konteks ayat ni Allah kata Allah tahu kebencian yang mendalam kamu terhadap petunjuk-petunjuk Allah dan juga kebencian mendalam kamu kepada rasul-rasul. Kan? Sebab tuan-tuan sekalian, bila dia buat perancangan, mestilah perancangan yang terhasil itu datang daripada level of kebencian yang ada. Contoh, kalau anda benci sikit-sikit ya tuan, tuan sekalian, mungkin perancangan yang anda akan buat, cumbrulah sekadar apa? Sekadar eh, lah kita cakap-cakap buruk jelah pasal dia, kita mengumpat jelah belakang dia, tak tak? Sebab mungkin kebencian kita tu level sikit-sikit. Tapi kalau kebencian kita dah memuncak, dah makin tinggi tuan puan sekalian, agak-agak nak main level mengumpat lagi ke? Eh, tak ada dah. Kita akan main level yang lagi up dah tu. Dan cuba tengok apa yang berlaku dekat Mekah sekalipun. Apa yang berlaku dekat Nabi Muhammad tuan puan sekalian? Mula-mula orang benci sikit-sikit, masih lagi ada kasih sayang sebab Abu Lahab tengok dah tuan nak buah aku ni, kan? Dia ada lagi rasa rahmah tu. Dia benci-benci tapi tak benci tak mana sebab tu uh, tak apalah kita tolak jelah dulu kita bagi gelaran buruk jelah untuk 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 Nabi ni. Tapi bila Nabi dok rancak lagi buat dakwah tuan puan sekalian, apa yang berlaku? Kebencian makin meninggi, maka dia kata no, kita kena berganjak ke, to another step. Kita kena boycott nabi -nabi. Esok eh, kita nak boykot Nabi dengan, dengan para sahabat. Tapi boykot pun tak jalan. Ay, eh, kebencian makin meninggi, menebat. Makin tinggi. Maka dia orang plan untuk apa? Bunuh. Jadi tuan sekali sekalian kena ingat. Allah kata bukan sekadar Allah dengar apa perancangan kamu. Tapi Allah tahu dalam hati kamu tu. So level kebencian tu Allah tahu. Okay, jangan jangan, jangan tuan-tuan kita hari ini manusia pula hari ini di akhir zaman ni pandai berlakon. Setuju tak tuan-tuan Dia pandai berlakon. Kan? level kebencian dia sangat tinggi dekat dalam hati tapi ataupun sekian dia boleh selindungkan kebencian itu dengan dia buat perkara-perkara yang yang low -low lah. tapi Allah kata jangan kamu beranggapan yang bila kau buat low ni low juga yang aku tahu dekat dalam hati kamu. kau buat rendah uh, perkara mudarat kat orang tu jangan kamu kamu, kamu anggap aku tahu uh, kamu, aku, aku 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 beranggapan dalam hati kamu ni rendah juga no tingginya kebencian dalam hati kamu tu pun aku tahu Kan betul tak? Betul Puan Mazmi? Kan? Level kebencian dalam hati tinggi tapi boleh jadi kawan kawan baik lagi. Tapi Allah kata Allah tahu. Okay, Allah tahu. So hati-hati. Eh, Tuan sekalian uh, berkenaan dengan konsep as Al samiul Alim. So walaupun kita sedang berbincang tentang perancangan jahat uh, pihak musuh kepada orang-orang yang beriman tapi muasabah untuk kita Tuan Puan sekalian sebab bila dengar Al-Alim tadi tu dia macam terpukul untuk semua orang. Kan? Eh? Terkena kat kita juga Mungkin kita ni tidaklah kata oh, Plan untuk nak buat Suatu perancangan buruk Ke orang lain Tapi mungkin dalam hati kita ni Banyak benda-benda kotor Banyak benda-benda tak baik Boleh Okey, Itu adalah Ayat kedua So kita nak tengok Rupanya memang ada ke Kepelbagaian Tidak satu type saja Bila Allah sebut As-sami'ul-alim Dan kalau anda perasan Betul tak Hanya Allah je yang boleh Dengar tarikh ni Sampai tahap ni Manusia mampu tak Nak dengar perancangan-perancangan Sulit tiap musuh Tak mampu sebab tu as-sami' alif-lam. Dia je yang boleh dengar sampai tahap tu. Dan dia je yang boleh tahu apa yang ada kat dalam hati manusia. Manusia takkan tahu. Sebab tu tadi yang sebut tadi kan, boleh jadi kawan lagi. Dalam hati tu, mana kita boleh tahu? Kan? Tak tahu. Jadi sebab tu tuan-tuan sekalian kita kena uh, yakinlah yang Allah hanya senyih yang boleh mendengar sampai tahap tu dan juga yang boleh mengetahui sampai tahap. Okay, now kita pergi pada ayat seterusnya As-Sami'ul Alim dalam Al-Quran Iaitulah pada ayat 35 surah Ali Imran Ayat 35 surah Ali Imran ha, Yang ni, 35 Ali Imran ni tuan puan sekalian Menarik Saya kata menarik Kenapa menarik? Sebab apa? Sebab ayat sebelum ayat 35 Ali Imran Ayat 34 Allah guna Sami'ul Alim Ayat 35 Allah sebut As-Sami'ul Alim. Sebelah menyebelah je. Dua kali Allah ulang Sami'ul Alim. Satu tidak ada alif lam. Satu ada alif lam. Cuba. Tengok Al-Imran eh, uh, 35. Kan? Dia sebelah-sebelah. Uh, ayat sebelah-sebelah selepas-lepas tu. Dia 34-35. Okay, tapi saya tak berhajat dululah. Nak cerita Sami'ul Alim ni. Tapi tengoklah kalau rasa termasuk, saya masuk ya. Tapi kita kita fokus ke ayat 35 dulu. Yaitu firman Allah, auzubillahi minasyaitanir al rajim. Id Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ingatlah ketika isteri Imran berkata Isteri Imran ni siapa? Ibu Maryam lah. Okay, ibu Maryam. Ibu kepada Mar Maryam. Tuhanku sesungguhnya aku nazarkan kepadamu anak yang ada dalam kandunganku. Siapa ni? Anak dalam kandungan ni siapa? Maryam lah. Kan Maryam. Dalam kandunganku sebagai so seseorang yang bebas dari segala urusan dunia untuk berkhidmat kepadamu semata-mata. Maka terimalah nazarku sesungguhnya engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sekilas lalu kita tengok ayat 35 ni tuan-tuan sekian kita tahu dah tema dia konsep yang nak dibawa dalam ayat ni dengan ayat Adi Samiul Adim nak bawa pasal apa? Pasal apa gagak? Cerita berkenaan benda yang satu tuan sekian tahu kan nazar tu apa kan? Dia macam satu aku janjilah kita dengan Allah tapi antara hamba tu dengan Allah sahaja. Kan? Nazar ni tuan sekian tidak menjadi kewajipan pun nak kena ada saksi. Kan? Tak jadi wajib pun nak kena jadi saksi. Oh, main saksi nak dengar ni aku nazar apa ni? Tak. Nazar tu boleh berlaku dalam keadaan dia dengan Allah saja. Dia bernazar pada waktu itu. Dia macam buat satu tekad lah. Nazar ni macam satu tekad yang dia buat kalau macam macam macam, macam ni macam ketekadan. Macam mana? Tekad nak buat benda tu lah. Tekad sungguh nak buat benda tu. Tekad boleh faham maksud tekad kan? Dia betul-betul sungguh nak buat benda tu. Dan benda tu lah, hanya dia dengan Allah je kan yang tahu kan? Tekad pledge yeah, ya pledge dia macam satu ikrar lah kot dia buat dengan Allah masa tu dia buat hanya dengan hanya dia dengan Allah je tau so mungkin pada waktu itu tuan puan sekalian kan sebab dia pun tak tahu anak yang keluar ni macam mana perangai dia kan macam mana dia akan jadi in the future besar nanti kadang-kadang kan tuan puan sekalian kita ni uh, apa ni boleh je masa sebelum benda tu berlaku dengan selepas benda tu berlaku kan kita boleh bertukar tak Entah tak kita punya hasrat masa kita alah pernah tak berlaku tempoh saya tak tahu lah saya tak tahu lah tempoh sekian masa ada anak-anak belaka kan pernah tak masa pregnant dulu cakap oh, aku nak pastikan anak dalam perut ni jadi hafizah lah hafizah Quran lah besar nanti kan contoh tu tu bila besar tempoh sekian tak jadi hafizah pun tiba-tiba anak tu jadi apa jadi doktor contoh kan jadi uh, jadi apa-apalah selain daripada hafizah Kan? Maksudnya tiba-tiba bila besar tu kita ubah perancangan. Mujurlah masa kita dulu dekat masa kanduk masa kita mengandung tu, tak ada sampai tahap bernazar. Aku bernazar nak jadikan anak ni hafizah Quran. Tak ada sampai nak tahap bernazar. Kita menginginkan. So ada je keinginan yang kita cetuskan sebelum dia jadi berbeza setelah benda tu berlalu. Kan? Setelah masa berlalu. Jadi di sini memberikan indikasi uh, ataupun isyarat bahawasanya manusia boleh berubah pendirian kalau sesuatu itu hanya tertakluk dan terkait dengan antara dia dengan Allah sahaja. Kan? Antara dia dengan Allah. Jadi rasa macam tak ada orang tahu pun. Kan tak ada orang nak uh, nak pertanggungjawabkan pun benda tu kat aku sebab Allah. Aku dengan Allah je tahu kan. Dan benda tu Allah takkanlah serius sangat Allah nak ambil. Ha gitu. Faham tak? Jadi tuan-tuan sekalian kalau tidak ada nazar okey lagi. Tapi kalau dah bernazar tuan-tuan sekalian, dia macam take a pledge yang dia betul-betul nak buat benda. Kan? So dia dengan Allah je yang tahu benda tu. Jadi tuan Puaskan, dalam keadaan tak tahu dalam kandungan tu akan jadi apa in the future, lalu tuan puan sekalian mungkin akan berlaku perubahan kalau dia tengok anak dia boleh besar tu, uish, nampak lain ni rentak dia ni. Kita tukarlah. Kan? Tak jadilah aku nak uh, nak serahkan anak aku ni untuk berkhidmat sepenuhnya untuk agama semata-mata. Tak jadilah. Nampak lain lah dia ni. Nampak potensinya ke arah lain lah. Kita tukar perancangan lah. Walaupun danazah jadi ramai orang pada hari ini yang ingkar pada nazarnya disebabkan dia rasa macam hanya Allah je yang tahu benda tu. Ala, tak apalah gitulah macam Allah pun dah lupa kot eh hari itu. Kalau yang tu lagi teruklah. Allah pun dah lupa kot aku cakap benda tu 15 tahun yang lepas. Kan? Ha tu lagi teruklah. Tapi tu pun sekiranya kena ingat. Bila Allah cerita pasal konsep nazar dalam ayat 35 ni, Allah bagi tahu innaka antas samiul alim dan bukan sekadar Allah bagi tahu ini juga adalah benda yang disebutkan oleh Imratu Imran. Iaitu isteri kepada Imran, ibu kepada Maryam. Dia kata, lepas dia bernazar, sesungguh, sesungguhnya Allah maha mendengar, lagi maha mengetahui. So ini konsep nazar lah. Jadi tu puaskan kena ingat, bila Allah tu maha mendengar, Allah maha mengetahui. Maksudnya masa nazar tu, Allah dah tahu dah kita punya tekad tu tinggi mana. Ha, tekad kau ni main-main je. Kan kau cakap ni asal sekadar nak, cukup, nak macam nampak nampak macam ada kesungguhan tapi dalam hati kamu ni aku tahu kau penuh dengan keraguan. So ingat Allah boleh dengar nazar kita. Tapi Allah juga tahu tahap kita punya ketinggian tekad yang ada kat dalam hati. So ini adalah benda yang berlega dalam konsep as-sami'un alim. Kita okay, nak tengok puan Aziza. Ustaz ada orang kata dalam konteks dunia kini orang yang suka bernazar ini sifatnya kedekut. Kalau betul ikhlas mau buat, buat sajalah tidak perlu sampai bernazar untuk buat baik bagi mendapatkan sesuatu perulihan. Okay? Sebab hari ni banyak nazar Difahami dalam konteks uh, Buat ni Dapat ni baru, baru buat benda tu Kan Macam Contoh apa Ayah, Saya Apa ni Saya sendiri pernah nazar tuan sekian sekalian Contohlah Contoh kan Saya kata uh, Dulu sebab kan Saya kan tiga orang nak laki Biasalah kita ni Tuan-tuan sekalian Bila dah ada tiga orang straight laki Nak ada nak perempuan seorang kan. Jadi macam bila kita pernah bernazar, ya Allah kalau kau ni kita nak puasa berapa hari sekian, patut kita nak bagi infak sekian. Kita adalah sebut-sebut macam tu kan. Tapi begini tuan sekalian, saya saya, saya faham gini. Uh, tak dapat dinafikan hari ni kebanyakan kita bila time bernazar itulah konsep dia. Dapat sesuatu baru buat sesuatu. Kan? Betul juga konsep yang puan Aziza sebut ni. Dapat satu boleh dapat apa nak buat satu lagi. Sedangkan so, kalau ikhlas kita buat jelah tanpa berharapkan sesuatu perolehan, kan? Tapi ataupun sekian berdasarkan Maryam ni punya sorry Maryam pula berdasarkan ibu Maryam ni ada nampak tak konsep nazar yang baik tu macam mana kan nazar yang baik tu macam mana ada tak dalam ayat ini isteri Imran ataupun ibu Maryam kata ya Allah lepas aku dapat hak ni aku nak buat sesuatu tak ada kan dia macam cuma menyatakan tekad ni kepada Allah tanpa menyusuli sesuatu kebaikan pun tidak ada syarat Maksudnya tak adalah kata Ya Allah kalau anak ni Dia besar elok lah, Dia, melah, dia lahir tu tampan handsome comel Maka aku nak nazar Aku nazarkan untuk nak infakkan dia ke jalan agama Tak ada Hatta Maryam pun kalau terpaksa kaji surah Maryam Kan ada babak Maryam juga bernazar Ini nazaratulirrahman sawman kan Maryam pun bernazar untuk sauman untuk berpuasa berpuasa tidaklah berpuasa tidak makan tidak minum tapi berpuasa aku tak nak cakap apa-apa dan tidak ada syarat pun diletakkan pada waktu ini. so hari inilah kita lah konsep kita hari ini ni kita banyak meletakkan syarat ataupun meletakkan sesuatu yang kat depan barulah kalau kata berlaku benda tu barulah kita nak buat sesuatu so kita tidak kata salah tidak kata salah tapi itulah sebab dah selalu sangat macam tu berlaku dalam kehidupan nazar kita selalu nak kena bersyarat Sedangkan nazar boleh berlaku tanpa syarat sekali. Just buatkan sesuatu untuk membuktikan tekad untuk kita melakukan amal salih tersebut. Kan? So orang-orang soleh dalam al-Quran tidak meletakkan syarat pun pada nazar. Okey. Kalau nak puasa, puasa je lah. Cuma nazarkan itu bertujuan untuk aku betul-betul tekad nak puasa. Kan? Kalau nak bersedekah, sedekah je lah. Cuma nazar pada waktu itu menguatkan lagi dia punya gerak gigi dia ataupun dia punya keazaman dia untuk nak berinfak dengan jumlah yang mungkin besar pada waktu itu. Sebab kalau nazar kan dia akan buat sesuatu yang mungkin luar daripada kebiasaan. Contoh macam kalau puasa, selama ni orang puasa uh, Isnin je contoh. Tapi kalau dia kata nak nazar ni mesti dia akan buat benda yang luar daripada biasa sikit. Aku nak puasa Isnin kami contohnya dalam satu bulan. Contoh, kita nampak tak? Dia jadi besar daripada biasa. So dalam permintaan uh, ibu kepada Maryam ataupun uh, isteri kepada Imran ini juga permintaannya besar sebab dia tak tahu anak dia ni macam mana akan keluar dia cuma berharap kalau anak dalam kandungan ni lahir nanti aku nak infakkan sepenuhnya jalang agama satu benda yang besar eh? di saat di saat boleh sahaja pada waktu itu seorang ibu berharap uh, biarlah dia besar nanti jadi orang yang kaya dia boleh berbakti pada aku. Tak perlu aku nak kerja lagi dah. Dia boleh bagi aku duit belanja bulan-bulan. Betul tak? Dia boleh fikir macam tu. Kan? Tapi tidak pada isteri Imran. Dia berharap supaya anak ini betul-betul diinfakkan sepenuhnya untuk jalan agama. Tanpa memikirkan kepentingan dirinya sendiri. Inilah satu benda yang sangat berharga lah. Yang ada pada uh, nazar uh, ibu, Maryam ataupun isteri Imran. So itu respon ringkas saya lah tak dapat nafilah puan aziza memang memang ada memang ada memang ada sifat gambaran kerikut tapi bagi saya tidaklah sepenuhnya kita katakan itu masuk kerikut dia mungkin barangkali tahap spiritualiti seseorang tu berbeza-beza mungkin barangkali dia lebih lebih rasa dekat dan rasa seolah-olah Allah mendengar hajatnya itu dengan dia bernazar dengan ada letak syarat sebegitu. tapi tidaklah menjadi salah selagi mana dia bernazar dan dia lakukan perkara tersebut yang jadi salahnya adalah bila mana Allah dah bagi apa yang dihasratkan Syaratnya letakkan itu Allah dah bagi Tiba-tiba dia jadi macam berat nak buat benda tu Hak tu kedekut Dia kedekut dengan Allah Dia kedekut dengan amal ibadah di sini Yang tu kedekut ha. Kalau selagi mana dia buat Tak kedekut lah dia Sebab dia masih lagi membenarkan tekadnya kepada Kepada Allah SWT So maksudnya dalam Ayat ketiga kita bincang ni Lain pula tema dia ha. Kalau tepaskan compile Di seteri yang kita dah bincang tadi Oh doa pun Allah dengar Allah tahu yang kedua tadi perancangan jahat pun Allah dengar Allah tahu. Oh, nazar punya pun Allah dengar Allah tahu. Nampak tak? Setakat tiga ayat kita bincang ni, tema dan cara Allah bagi tahu Allah dengar Allah tahu tu berbeza-beza dia punya cerita. Ni. Latar belakang dia berbeza-beza, background dia berbeza-beza. Dan bila Allah variasikan background sebegini, kita akan lah. oh, macam-macam benda Allah dengar apaing. Kan? Macam-macam benda Allah dengar apaing. Bukan satu dua, dua benda yang kita rasa macam selalu dengar Allah dengar. Macam-macam benda Allah dengar ya okay, itu adalah uh, ayat 35 surah uh, apa ni ali imran cuma kalau terpaksa nak tahu oh, tak nanti lah masa kita bincang sami al alim nanti kita buat perhubungan di antara kenapa 34 tu sami un al alim kan kenapa tidak sekali je seragamnya 34 pun sami al alim 35 pun sami al alim ha, yang tu kita bincang masa kita bincang sami al alim ayat 34 surah al imran okey oh, apa dah ni wish imodamine eh sikit okay. sikit lagi apa lagi 12 ayat lagi Okey Al-Maidah 76. Okey, depa sekarang saya kata stamina kena kuat. Stamina tu bukan sekadar untuk hari ni je untuk bersabar kuliah-kuliah ke -kuliah datang. Okey, terus ayat 76 surah Al-Maidah. Allah menyebutkan Auzubillahi minasyaitanirrajim. Kul ta'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum dharra wa la naf'a wallahu wallahu huwas sami'ul alim. Terjemahan katakanlah wahai Muhammad patutkah kamu menyembah sesuatu yang lain dari Allah dan tidak berkuasa memberi mudarat kepada kamu dan tidak juga berkuasa memberikan manfaat padahal Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. So dalam ayat ni Allah bagi tahu kul ata'buduna Allah menggunakan uh, istilah dan perkataan ata'budu. Ata'budu ni tuan-tuan sekalian bermaksud apa? Ata'budu patutkah kamu menyembah kan? Ya? Kita baca terjemahan menyembah tapi kena ingat at'abudu kalau secara bahasa bermaksud patutkah kamu mengabdikan mengabdikan diri min dunillah kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa jadi kadang-kadang ibadah boleh berlaku tanpa ada ritual tanpa ada satu pergerakan-pergerakan khusus taabdian per boleh berlaku dalam bentuk macam mana tawakal tu dikira ibadah tak tahu mesti nak tawakal saya nak tanya tawakal ibadah kan So termasuk tak dalam atabuduna, sama je. termasuk je. tawakal itu merupakan ibadah. Jadi boleh saja atabudu berlaku bukan dalam bentuk penyembahan ritual, tapi boleh berlaku dalam bentuk pengharapan, pergantungan, uh, apa benda, doa, uh, gitu sama lah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat ini <coughs> patut ke kamu abdikan diri kamu Uh, kepada selain daripada Allah? Patut ke? Ah, lebih kurang macam tu lah Allah tanya tu sekian. Patut ke? Dalam keadaan benda yang kamu abdikan diri tu, dia tak boleh datangkan mudarat kat kamu dan dia tak boleh datangkan manfaat kepada kamu pun. Mudarat pun tak boleh, manfaat pun tak boleh. Kan? Jadi kenapa kamu nak abdikan diri juga pada dia? Dan Allah bagi tahu, wallahu huwas samiul alim. Allah itu dialah Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Yang menariknya ayat ni, tuan-tuan sekarang kita nampak macam it's hard juga untuk kita rungkaikan eh kenapa cerita bab ibadah mengabdikan diri ada cerita pasal Allah maha dengar Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Dia macam hmm, macam pelik juga kan. Sebab tu tuan-tuan kita kena ingat ayat-ayat sebelum ni. Dia, dia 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 ada penting juga kalau kita tengok ayat sebelum ni untuk kita faham tentang ayat 76 sebab dalam ayat 75 Allah sebut saya terus seperti terjemahan ia adalah al-masih ibnu maryam itu melainkan seorang rasul yang terdahulu sebelumnya beberapa orang rasul dan ibunya seorang perempuan yang amat benar mereka berdua adalah memakan makanan seperti kamu juga lihatlah bagaimana kami jelaskan kepada mereka ahli kitab itu keterangan-keterangan yang tegas yang menunjukkan kesesatan mereka kemudian lihatlah bagaimana mereka dipalingkan oleh hawa nafsu mereka daripada menerima kebenaran so Uh, dalam ayat ini sorry sebenarnya saya tak boleh tarik daripada ayat 75 saya kena tarik daripada ayat 74 sorry 73 kan ada cerita pasal kafir patu mereka ini uh, uh, ada cerita berkenaan dengan mereka tidak memohon keampunan kepada Allah dia macam ni ayat 76 ni datang setelah ada cerita pasal ada orang kafir tak muntak tak minta taubat kepada Allah patu ada cerita pasal ada bawa contoh Maryam dengan Nabi Isa alaihi salam tujuannya Allah nak bagi kita begini kamu jangan sangka sebab penolakan terhadap kebenaran ini berlaku dalam pelbagai bentuk. Ada yang menolak kebenaran dalam bentuk terus uh, tuan puan sekalian attack dan terus menafikan apa yang benar itu. Contoh datang kebenaran dia kata ah salah. Dia terus deny and reject. So itu adalah bentuk yang pertama. Tapi tuan puan sekalian, ada keadaan di mana mereka ini menolak dengan uh, membawa sesuatu yang nampak macam mengiyakan apa yang disebut. Contoh, dalam kebenaran ada seruan kepada untuk mengabdikan diri, me apa me apa mengabdikan me diri kepada Allah, kepada Tuhan. Tapi kalau top baca dari ayat 73, Bahawasanya Allah ialah salah satu dari tiga Tuhan dia sebut. Nampak tak? Jadi dia tidak kata oh saya tak nak sembah Tuhan, tapi dia ini kata okey saya sembah Allah. Tapi at the same time aku percaya Allah tu adalah salah satu daripada tiga Tuhan. <laughs> nampak tak? Nampak tak? So saya kata tadi kan ada cara banyak cara untuk dia nak menolak kebenaran. Ada yang tolak ah oh, tak nak ah. Ada yang macam okey tapi dia percaya dalam konotasi yang berbeza. Dia percaya dalam ada maksud yang lain daripada apa yang sebenarnya disampaikan daripada kebenaran tu tadi. Jadi bila Allah bawa ayat 76 ni tuan-tuan sekalian tujuannya apa? Eh, hey, manusia. Kenapa kamu ni dok percaya lagi pada benda-benda yang lain selain daripada Allah? Sedangkan benda yang lain yang kamu duk duakan Allah dan tiga kan Allah itu Dia tak boleh bagi mudarat kat kamu pun Dan tak boleh bagi manfaat pun kat kamu Itu ah, ha, tujuan ni, ayat ni datang Lalu Allah kata Jangan lupa Di saat kamu macam nampak mengiyakan apa yang disampaikan oleh kebenaran tu tadi Tapi ingat aku ni dengar Dan aku ni mengetahui Mungkin orang yang menyampaikan kebenaran itu, dia tak nampak apa yang kamu selindungkan daripada kefahaman dan penganggukan kamu kepada apa yang disampaikan. Tetapi Allah bagi tahu, Allah dengar dan Allah tahu. Maksudnya Allah tahu dalam hati itu, kamu percaya ada lagi dua Tuhan selain daripada Allah. Kan? Allah dengar. Kamu ni bila nak menyatakan pengabdian dan kamu nak menyatakan tawakal pergantungan kamu, kamu ada selitkan selain daripada Allah. Dua lagi selain daripada Allah SWT. Jangan kamu lupa yang kamu rasa aku tak dengar. Dan aku tahu apa dalam hati kau. Okay. Jadi Tuan gitulah. begitulah. Yang ni lah golongan yang paling kita takuti. Kalau Tuan tengok kan, orang-orang uh, Yahudi ni, dia orang ni kan selalu menggunakan Eh apa yang salahnya Kan selalu selalu diorang membawa uh, alasan Apa salah aku buat ah ha, gitu. Aku membenarkan apa daripada kitab suci kan, Dia selalu claim apa yang dia buat tu kan betul Dia tak pernah kata salah pun kan? Dia tak pernah kata salah pun apa yang dia buat tu. Dia semua kata apa yang dia buat tu betul, betul, betul. betul. Dia kata dia ikut kitab suci lah, dia kata ikut apa yang nabi-nabi dia ajarkan, tapi hakikatnya apa yang mereka claim tu adalah perkara yang telah dislewing. Kan? Hatta ataupun sekalian mereka ini pun uh, bila mana dalam dalam beragama, dalam beragama pun mereka suka sangat mengadakan sesuatu. So bila tanya, bila dia tanya kau beriman tak? Dekat Allah, eh beriman. Tapi dia beriman dalam maksud macam mana? Dia mengadakan sesuatu yang sesuai dengan hawa nafsu. Tapi dia klaim dia beriman kepada Allah. Dia klaim dia sembah Allah Subhanahu SWT. Itu masalah. Jadi tuan puan ini adalah gambaran Allah kata jangan kamu lupa wahai manusia aku dengar setiap butir bicaramu kepada apa yang kamu abdikan dan aku dengar dan aku tahu setiap apa yang kamu rasa dalam hati itu apabila kamu mengabdikan kepada perkara tersebut. Sebab tu pun sekalian, oh, yang ni teguran untuk kita semua lah. Bukan teguran lah. Dia maksudnya muhasabah untuk kita semua. Boleh berlaku tak lah untuk kita? Dia, dia, boleh berlaku tak kepada kita? Ayat 76 tu pun sekalian. Boleh berlaku kat kita tak? Boleh. Sebab saya nak fokus pada Al-Alim tu. Dengar tu, for sure lah tadi boleh faham sikit dah Tapi yang Al-Alim tu yang saya nak fokuskan sekejap. Okey Tuan puan sekalian, pernah tak rasa dependent, dependent kan? Eh? Rasa kebergantungan, dependence kan dalam masa dalam masa kira, kan? rasa kebergantungan kita kepada makhluk lebih dirasai lazatnya dan nikmatnya berbanding pergantungan dan pengharapan kepada Allah. Saya ulang kembali soalan ni. Pernah tak kita rasa pergantungan pengharapan kita kepada makhluk lebih lazat dan nikmat dirasai berbanding dengan kita bergantung dan berharap kepada Allah Subhanahuwataala. Nah kan? kan sebab kita ni eh saya tak pernah mengambil Allah uh, selain daripada Allah tak pernah tak pernah tapi dalam praktis kehidupan kita pernah tak contoh bila kita berharap pada makhluk tu kita rasa macam berharap sungguhlah kita berada di kita sanggup merendahkan diri kita at the lowest point semata-mata nak mengharapkan uh, sesuatu bantuan daripada makhluk yang ada kan depan kita ataupun manusia kan nak berharap kepada manusia kita sampai tahap tu pun sekarang pada waktu itu our feeling our kerendahan kita punya sincerity at the lowest point dan yang terpaling jujur pada waktu itu kan terpaling jujur pada waktu itu tapi bila kita telusuri balik kita punya sikap pergantungan kita kepada Allah taklah sampai tahap macam tu ah ha, faham tak maksud saya taklah seperti mana kita dok berharap sungguh pada manusia tu tadi kan sebab itu tuan-tuan Sekarang nak tengok betul ke kita tidak ada dalam hati itu sedikit ketergugatan sewaktu kita diancam untuk nak mendua dan mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh belajar daripada tukang sikat uh, anak Firaun eh? tukang sikat kan tukang sikat tu kan Tuan sekalian tahu kan macam mana dia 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 mati kan dia bila, bila mana tuan sekalian bila mana anak dia dengar yang uh, apa ni uh, anak eh anak ke isteri Maisarah ya Maisarah Kan, kan kan masa tu kan uh, bila dia cakap kepada siapa yang disikat tu dia kata apa uh, aku sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu masa tu yang disikat tu dia katakan eh bukan ke Firaun ke yang sepatutnya kita sembah. Kan pada waktu itu kan bila mana berita tu sampai ke pengetahuan Firaun apa yang Firaun buat pada Maisarah? Dia buat apa? Dia seksa kan. Dia seksa-seksa untuk kembali dan memperakui Firaun sebagai tuhan. Kan? Bukan sikat Masitah. Masitah kan Maisarah. Masita. Masita, Masita. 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 Okay, Masita. Masita. Okay. So, Masita, saya pun dah terkeliru lah sebab Mama tu betul dah tu. Mama kat depan tu kan. Okay. Jadi Masita kan dia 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 pada waktu itu kan bila dia seksa pada waktu itu kan bila mana dia tak nak ubah pendirian dia, apa yang dia buat? Apa yang dia buat? Dia ambil anak kepada Masita, dia bawa depan Masita, dia kata nyawa anak kau ni dalam tangan aku sekarang. Dia macam ada sesuatu siksaan lah. Maksudnya kalau pada waktu itu Masyidah mengatakan yang ah saya still nak berpegang kepada pendirian saya, Allah sebagai Tuhan yang berhak di semua. Depan-depan mata Masyidah diancam pada waktu itu, kalau dia tak nak berpaling daripada Allah, dia akan menyaksikan depan mata anak dia kena dera dan akan dibunuh hidup-hidup depan mata dia pada waktu itu. So, tu pas kalian. Kalau kita, cuba bayangkanlah diri kita dekat tempat masyidah pada waktu itu kita akan begging kepada manusia yang pegang nyawa anak kita ke ataupun akan still bergantung penuh pada Allah. Ha. Sebab kadang-kadang kan kalau terpaksa tuan tengok cerita-cerita yang memaparkan babak macam tu, kita akan tengok ada orang yang bila mana dia diancam untuk dibunuh orang yang disayang, kan orang yang diancam tu dia akan kata tolonglah aku merayu dekat kau jangan bunuh anak aku, ambillah nyawaku aku, Betul tak? Kadang-kadang gitu kan. Dia selalu selalu menggunakan nada yang betul-betul merayu, dada yang betul-betul merendah, betul-betul dia merendahkan dirinya, jujur me apa apa me meletakkan pengharapan kepada makhluk pada waktu. Itu. Tapi cuba tengok sikap kita bergantung pada Tuhan. Pernah tak sampai tahap tu? Kan? Pernah tak sampai tahap tu. Sebab kita merasakan macam dialah orang yang terpaling boleh bagi mudarat dan orang itulah manusia itulah yang terpaling boleh bagi manfaat dekat kita sampai kita sanggup mengorbankan jati diri kita sampai kita bergantung kat dia lebih daripada bergantung kat Allah. Kan? Sebab tu saya kata ayat 76 ini walaupun cerita pasal orang yang mengatakan ada selain pada Allah, kita mungkin tidak sampai tahap gitu, tetapi tuan puaskan kena ingat. Kita kena ingat. Kadang-kadang ada dalam keadaan-keadaan kita pada hari ini tuan puan sekalian yang akhirnya kita bertindak sengaja dan mungkin barangkali tidak sengaja kita bergantung kepada makhluk lebih tinggi berbanding yang kita bergantung kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah tak kita mengalirkan air mata sewaktu tuan sekalian kita merayu dan berharap pada Tuhan. Sebab salah satu tuan sekalian kalau kita baca kan kita minta pada Allah ihdinas al mustaqim kan 17 kali paling kurang satu hari. Tahukah kita salah satu tanda kita sudah mendapat as mustaqim? Siapa pernah follow seminar saya dulu, saya pernah pernah, pernah buat analisis as mustaqim. Rupanya dalam Al-Quran salah satu ciri-ciri orang berada kat asrat As al-mustaqim adalah kathirum minad dumu' kata Allah. Kathirum minad dumu' maksudnya apa? Banyaknya air mata mengalir. Banyaknya dia menangis kerana takutkan Allah dan bergantung kepada Allah. Tapi bukanlah kata oh saya tak banyak menangis ustaz, saya tak berada kat asrat As al-mustaqim ke? Tak, saya kata salah satu. Salah satunya adalah katirun minad dumu. Banyaknya dia menangis dan, uh, dan mengeluarkan air mata kerana Allah Subhanahu wa taala. So kita ada tak bergantung sampai tak macam tu? Ada tak kita merasai Allah lah yang memegang uh, Allah yang menentukan sama ada saya akan mudarat ataupun saya akan dapat man manfaat. So kalau kita yakin Allah yang pemegang manfaat dan mudarat itu maka kita akan jauh lebih merendah diri dan merayu kepada Allah sewaktu kita sewaktu kita sewaktu kita berdoa dan kita berharap. Kan? Sebab itu tak pelik kenapa para nabi seperti Nabi Zakaria yang diuji Tok Wan sekalian kan uh, apabila dia lambat dapat anak cuba tengok doa yang diminta pada Allah dan surah Maryam tu macam mana Tok Wan sekalian. Kan Nabi uh, Nabi Zakaria berdoa kepada Allah macam mana dalam surah Maryam tu? Uh, saya bacakan untuk anda semua. Qala rabbi inni wahana azmu minni wa ar-ra'su shayba walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya wahai tuhanku sesungguhnya telah lemahlah tulang-tulang nampak tak nampak tak dia letakkan semua kelemahan dia pada Allah memang dia tahu dah Allah memang layak dengar dan dia nak tunjukkan dia rendah betul depan Allah pada waktu ini telah lemahlah tulang-tulangku uh, apalagi dan telah putih melepaklah uban-uban di rambutku betul-betul merasakan rendah dan betapa lemahnya di depan Allah. Dan yang paling menarik yang tuan-tuan sekalian, dia kata apa? Saya ingat ke kita ingat ke lepas dia sebut kelemahan-kelemahan uh, dirinya di depan Allah Subhanahu Wa Taala ayat selepas tu adalah dia kami minta ya lakuna anak. Tak. Sebaliknya lepas dia mengakui kelemahan dirinya, dia menyambung dengan walam akum bidua'ika rabbi syaqiyya dan aku tidak akan pernah merasa hampa dalam doa permohonanku kepadamu. Maksudnya walaupun siri-siri pengharapan di sebelum ini dinam, terlihat pada matanya tidak terjawab lagi sebab dia nakkan anak pada waktu itu. Tapi pada ketika ini, pada badannya telah lemah, pada rambutnya telah, telah putih, dia kata aku tak akan berhenti lagi doa kat kamu. Maksudnya apa? Nabi Zakaria merasakan hanya Allah je satu-satunya tempat paling worth, paling berbaloi untuk bergantung sekarang. Sebab dia yakin tak ada yang lain daripada Allah yang boleh menentukan satu nafak, satu manfaat dan juga dur kemudaratan dekat dia. Hanya Allah saja. Kita ni kadang-kadang bila dah banyak kali berharap pada Allah tapi tak terjadi-jadi, tak menjadi-jadi apa yang kita harapkan, ya kita dah boleh tukar lah. Baik aku pilih benda lain. Kan? gantung kat manusia berharap duit kat dia dapat duit tak kan minta kat Allah duit pas sudah tak dapat contoh kan setengah-setengah kita berfikir macam tu kan tapi Allah juga memberi duit di saat kita berharap duit tapi dalam bentuk yang berbeza tu mesti percaya tak kan Percaya tak tahu di saat kita mengharapkan duit tapi Allah boleh bagi duit tapi at the same time Allah juga boleh memberi sesuatu yang juga duit tapi bukan dalam bentuk duit contoh kita minta duit tapi tuan-tuan sekalian Allah Mungkin boleh bagi duit tu dalam bentuk Allah tak bagi kita punya family sakit. Allah bagi Allah tak bagi kita ni tak apa tak kuat sangat rasa lapar boleh tahan lapar tinggi berbanding dengan orang yang asal lapar je makan asal lapar je makan kan. So kalau orang yang ada duit sekalipun tapi kalau asal je asal lapar je makan tu puan sekalian, duit dia akan habis tak? Habis tak? Tapi Allah tingkatkan daya tahan kelaparan dia tu puan sekalian. Maka kurang tu puan sekalian, dia keluarkan duit untuk beli makan. Allah bagi kesihatan kepada family dia maka Allah kurangkan dia keluar duit untuk nak uh, nak bagi apa nak untuk dapatkan rawatan untuk family. Tidakkah Allah juga memberikan sesuatu yang kita harapkan? Tapi Allah memberi dalam bentuk yang paling terbaik. Kita pula me mencerna sesuatu yang terbaik itu dengan nafsu. Tapi Allah mencerna yang terbaik untuk kita itu adalah sesuatu yang paling paling kita perlukan dalam kehidupan pada waktu. Ini. Kan? apa guna duit banyak tapi family keep sakit hati gelisah tak ada guna juga kan so biarlah kita mungkin duit tak banyak tapi kita tak gelisah dengan orang sekeliling kita itu lagi bahagia sebenarnya Okay, so masa pun dah habis tuan sekalian kalau ikut kan masa kita pun dah terlebih 5 minit pun sebenarnya kita dah habis masa uh, cumanya itulah tuan puan sekalian saya rasa kita kena berhenti dulu dekat uh, ayat apa tadi ayat ayat yang keempat sebab kita berbincang ayat 76 surah al-maidah kan so tuan kalau kita nak rumuskan al-maidah 76 ni dalam konteks apa tuan puan sekalian Allah tahu apa Allah Allah dengar sorry Allah dengar kepada siapa kita nyatakan pengabdian dan apakah bentuk pengabdian kita kita serukan kepada kepada sesuatu selain pada Allah dan Allah juga Maha tahu apa dekat dalam hati kita macam mana rasanya kamu kamu dengan Allah dan macam mana rasanya kamu bergantung kepada makhluk Allah boleh tahu perbezaan tu dekat dalam hati kita. Sebab tu al-Alim ni jangan buat main tuan-tuan sekalian. Kan? Allah boleh tahu perbezaan keikhlasan kita bergantung kepada Allah dengan kepada benda lain. Kita mungkin kat mulut kata saya uh, hanya bergantung hanya senyap kepada Allah. Saya betul-betul rasa kenikmatan bila bergantung kepada Allah. Allah dengar benda tu. Tapi Allah juga tahu tahap keikhlasan kita dalam hati tu. Sebab tu kesimpulan mudahlah tuan-tuan sekalian setakat empat ayat kita telusuri ni. Mudah katanya, tak boleh tipu Allah. Kita tak boleh tipu Allah. Tak boleh nak trik Allah pun. Tak boleh. Kan? Kita duk cakap dekat luar lain, dekat dalam hati lain. No, tak boleh nak trik Allah walaupun sedikit. Sebab Allah itu as-sami' al-alim. Sebab dia boleh mendengar sesuatu yang tak mampu dijangkau oleh manusia dan juga makhluk-makhluk kat muka bumi. Dan juga dia mengetahui sesuatu yang tak terjangkau di dek manusia dekat muka bumi. Makhluk dan manusia kat muka bumi. Boleh? Okay? So tuan puan kita berhenti dulu Empat ayat Lepas ni kita sambung lagi Al-An'am Lepas tu kita sambung lagi lah Lagi sebelas ayat berbaki So Al-Sami'ul Ali Memang kena stamina kuat sikit Dan Jangan sebosan lah <laughs> Jangan sebosan Sebab tuan puan sekalian Empat ayat kita bincang semua tema lain-lain belakang dan logik kenapa dia lain sebab banyak benda yang didengar banyak benda yang dirasa oleh manu, manusia okey jadi wallah alam bisawat tuan-tuan sekalian terima kasih banyak pada ramai juga saya tengok dan tuan, tuan sekalian walaupun cuti sekolah tapi inilah hikmah dan hebatnya budaya ilmu. Saya sentiasa cemburu lah tuan, -tuan sekalian dengan orang-orang yang tak kira masa. Saya rasa pagi tadi ada juga kuliah Ustaz Yusof. Saya nampak orang yang sama juga. Kan? Lepas tu sambung lagi orang lain. Jadi macam bila lah tuan Puan sekalian ni apa duk <laughs> berehat. Saya jadi cemburu sangat. Saya ucapkan siapa yang sangat mencintai ilmu tu Allah berkati hidupnya dan Allah sentiasa menambah semangat kita untuk mempelajari ilmu mudah-mudahan kita sentiasa mendapat peluang opportunity untuk memperbaiki segala kekurangan dalam kehidupan kita dan kita sentiasa beramal dengan pengetahuan bukan ikut-ikutan insya-Allah. Wallahu alam, saya kembalikan kepada Kak Syida. Okey. Ada permintaan dari jemaah untuk buat dua bulan dua kali sebulan kelas ustaz. Mohon akbar, subhanallah. Sebab dah habis dah habiskan apa tu 13 15 ayat 13 apa kata pasal ni kan. Kalau kata ustaz boleh consider lah saya menginsafi permintaan tu. Sian Allah Saya saya bersalah dengan permintaan tu. Uh, saya tak boleh nak janji lah Puan Nur Azam Mahmud. Saya tak nak janji sebab ada banyak faktor yang saya kena ambil kira bila saya nak terima satu jemputan. Sebab saya mungkin ada waktu kosong tapi saya pula akan consider sempat tak saya bersedia. Contoh kan kalau back to back kuliah, saya sangat bimbang kalau saya tak sempat buat persiapan untuk kuliah yang next. So mungkin kosong tapi saya boleh isi kalau saya nakkan jemputan. Tapi dari dulu saya punya sikap saya bukan jenis asal ada kosong masuk. Saya punya style saya nak sesi saya tu saya bersedia. itu sikap saya lah. Saya punya saya punya saya punya pendirian. Tapi anda ala kulihal kalau kata saya nampak ada ruang yang saya nampak saya boleh mengisi dan saya bersedia, saya cuba masuk insya-Allah. Saya cuba bagi tahulah tapi Begitulah ya. Begitulah. Saya tak boleh nak janji setakat ni. Wallahumma'alaikum. InsyaAllah Ustaz. Aku Insya pesan pagi ni berkenaan dengan hati. Um, jadi kita ni jangan berkata jangan bersenang-senang dengar lah. Jangan bersama jangan berpandai lah dengan Ustaz Amin dan Alim Allah ni kan. Kita cakap dia di mulut tapi tak sama dengan apa yang Allah nampak di dalam hati kita kan. Jadi Kak, saya terkesan juga dengan apa? Dengan Ustaz berpastai dia datang uh, rasa kebergantuan kita pada Allah ni Ustaz. Betul. Okay kan Ustaz kan jadinya kan kat situ kita tak boleh lagi yang itu pun memang kita dah kalah buat kita Ustaz kan, antara suami isteri Bila kita apa, apa apa kerja sikit pun kita akan relate dengan suami kita dengan isteri yang usaha rumah tangga semua apa, apa sajalah, kan. tapi kat situ kita dah fit Macam ni kita aplikasikan lagi lebih besar lagi Ustaz pada nyaman uh, yang mana Allah Allah nak lah kan, jadi so ini ni kadang rasa macam agak terkesan pada Ustaz sebut kadang rasa itu macam syirik juga sebab kita kita kebantungan kita tu tak 100% persen pada umat kan Ustaz maksudnya kita kena fulfill betul-betul dah kebantungan tapi susah nak buat Ustaz buat Ustaz tapi hati ni kan memang susah Ustaz tapi okay, Alhamdulillah pengata-pengata yang orang bagi dia pada tadi dengan Ustaz Syahari semalam dengan Ustaz Syahami juga di TV Al-Hijrah pun kita berkata dengan hati juga pagi ni pun dengan hati juga maknanya ada sesuatu yang Allah bagi kat kita semua masa banyak kami ni back to back Ustaz bukan apa masa muda-muda kan tak merasa macam ni Ustaz tak merasa dengan apa Ustaz ilmu yang begini kan jadi kita mengatakan lebih daripada kelas-kelas tak pada Ain, Kekah dan juga tajwid ke tasawuf ke tapi kali ni dia umur dah meningkat ni Allah bagi rezeki kami teman kawan karamullah kan ayat quran jadi macam kita teruja apa yang kita baca ni kita faham ke tidak apa sama ni kita baca kita kejar-kejar nak nak kata sebab tapi kita tak faham tapi kita baca tapi syukur alhamdulillah Allah izinkan kami berkumpul di JAA ni sama-sama JAA ni memang memang kata memang kata full fee memang dahsyat dah yang punya semangat semua stamina dia semua set so alhamdulillah kami sangat bagi pihak JAA sama-sama semua mustakan terima Jazak kasih jazakallahu khairan kasih Ustaz atas keberadaan dan konsep Ustaz dan kemampuan masa Ustaz kami semua, ustaz, untuk kami semua yang saya reserve untuk kami semua. Insya-Allah kita jumpa pada sesi akan datang a uh, ke di kelapangan sebab kita pada kami saja insya-Allah kami akan sediakan sound untuk ustaz insya-Allah. Terima kasih semua a uh, kita eh uh, dan kasih kita lepas apa kan sorry dengan tasbih kafarah dan juga surah al-as. Kasih Ustaz. So, so, Sama-sama. terima kasih Terima kasih Terima kasih Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Terima kasih. Saya